Halo, halo, test mic sound check 1, 2, 3. Warna apa warnanya kali ini? Oh, mari awal balik guys. Halo, assalamualaikum semua. Sekejap Gua ada something problem issue man. Ada halo. Oh, dah. Yang belum masuk jangan lupa tekan like and share. Welcome to the stream everybody. Put your hands up to the need to make some noise for the 2022. Boleh beri salam kepada saya. Waalaikumsalam bosku Jaya. Oi, rosak ke saya punya ni? Kenapa kali macam ni? Kenapa jadi begini duk? Apa tahu tak kenapa jadi macam ni? Warna purple bahang. Masih warna purple. Astaga wabeku, astaga wabeku. Warna purple bahang. Hai. Telefon saya warna okey je. Mana mai warna purple. Sebab mak dinuk pun. Ya Tuhan. Betul saya tu. Hello belum halu Syabatin. Macam kali belum tuan. Rosak. Kenapa mau rosak-rosak? Warna purple man. Tak lebih lah pula. Awak warna ni. Assalamualaikum malu saya comeback. Tadi saya comeback sampai pukul berapa? Saya melewat ni. Tak, tapi dah ni awak dia main warna purple ni. Aku pening terus. Pening. Apa jadi gitu? Saya pun tak tahu apa saya jadi macam ni. Hai. Apa pernah nak edit warna macam tu cik weh? Tak. Slow global lah. Kau relax tak? Kami Legato ni tak tahu siapa jadi warna macam ni bang. Tak pernah nak naik warna macam tu. Tiba-tiba dia main naik warna tu. Haru tu penin. Hina sangat kau Pak Long tu lah. Hina kau sampai naik warna purple. Tak bagi kita nge-live. Temu ni. Oh, heran. Tunggu. Heran ni saya heran. Oh. Ai. Pasal apa warna purple? Tak pakai filter gamak dok pun aku. Try di start PC.
Di bawah Nayon ni, restart PC. Kira boleh lah tu Pak Long. Why? Apa ada link lagi? Kau tengok saya main. Ini macam mana cerita dia ni? Pada ulangan ke ni? Ulangan Tok Wan dia. Sampai Kedah bang. Saya pun heran kenapa nak kena naik warna macam tu. Tak pernah nak naik warna macam tu. Kat phone okey tak ada masalah. Dia terkejut ke palung steam awal. Itulah rasanya dia terkejut kot. Awal kita sampai terkejut member. Layak lingkup naya je oi. Lingkup mau boh tu. Bawa melingkup. Sabu. Hari ni awak tak jadi sabu punya nak dah. Tak boleh jadi pasal ni. Tak pernah nak ada problem macam ni. Tak pernah nak ada macam ni. DJ Sam featured guest on the mix. Tiba-tiba. Ha. Hai. Kan nak main dengan warna purple. Aku tak mau main warna purple. Satu tak bisa. Oh. Nothing wrong, say. Nothing wrong. Saya punya PC nothing wrong. Everything was fine. But suddenly just nak lorok tu orang. Tak orang kat rumah yang berjumpa. Tu. Oh so. Tu. Ada so. Tu. Ni jap, sini jap. Kau tengok ni kenapa begini? Ni. Kenapa aku punya kalau OBS ku kan? Sabar ini. Ya, sabar. Kau tengok dulu ni. Hari miring oh. Ah ni, kalian yang begini. Okey, ni ya. Aku tutup Okey. Tu kiranya Elgato kan? Kan? Okey, ni kosong maksudnya tunjuk Elgato kan? Okey, aku tunjuk. Kenapa kalian yang begini? Kemana? Ha. Hai Lungs ya, Lungs Gaming. Nampak? Apa yang problemnya? Okey. Apa? Elgato kah? Ada juga Elgato. Oh. Yo. Aku sendiri tiba-tiba begini jadi pening terus. Oh.
Okay, ni. Kosong Sekejap Ya, men. Dah, aku dah makan dah. Thank you. Dia aku punya juga. Kenapa? Dia ada, men. Sudah aku tutup warna-warnanya. Nampak? Satu jawapan yang pasti. Tak PC. How can be restart PC? Please kah restart PC? Tak PC, geng. Macam mana, geng? Nonggo. Okay, saya boleh restart PC. Tapi live saya akan interrupt dalam masa 2 minit saja. Kalau hampa boleh stay, hampa memang style lah. Kita boleh restart PC. Kita boleh nak try sekejap. Tapi hampa kena memang, kalau restart PC, hampa memang kena tunggu. Live saya akan jadi interrupt. Tapi saya akan start PC, pop, saya terus saya akan connect. So, apa? Mana? Di sini. Apa yang okey? Belum ku buka lagi ni, men. Mana? Ni kalau aku cucuk. Yo, color. Tukar, men. Yo. Bagus, okey ni game ni. Elgato ni. Terus hantar angin ke? Ya, itu blur. Okey, kalau aku tak blur ni, aku off je ni. Okey, aku off. Mana? Nek, warna purple juga. Dah purple di sini. Benda ni. Ni benda. Okey. Saya kena restart PC. The best way ialah saya kena restart PC. Dekat PC sebelah. Mana ada PC kat sebelah? PC saya je. Aku panas hati. Pada time aku nak kerja time tu sebelum tak pernah nak edit macam ni. Tiba-tiba nak edit macam ni. Liao. Dia mana? Dia ada baju di tengok tali dry. Dia ada lagu klise buat luha. Ada masalah, ada jalan keluar. Masalahnya plug Elgato. Masalahnya plug Elgato apa semua. Tak pernah saya usik daripada hari itu lagi tau. Daripada awal saya restart lah. Bagi masa saya dalam 2 minit. Apa kira start daripada sekarang. Go. Satu tekan ni. Start. Hello. Okey lah. Hello, test mic. Okey lah. Apa dengar suara saya? Ada lag lagi tak? Itu saya paling cepat je tu. Berapa sekali apa kira tak sampai 1 minit pun. Sebenarnya PC saya beroperasi. PC panas aku. Tak ada kena-mena PC panas, Pak Long. Tu kira paling cepat tu. PC kena santai pun ni. PC panas. Tapi dah ni apa tengok lagging tak? Okey lah. Dah okey lah. Rasanya dah okey. Tapi kita cuba untuk try cucuk benda Allah ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, test mic sound check 1 2 3. Kalau okey tap okey. Osim lah kau. Nah. Mana boleh? Setengah aja. Tak payah Karin ke belum? Tak juga. Tapi dah ni okey boleh dah. Alhamdulillah. Memang ternyata di saat ada jalan penyelesaian untuk segala-galanya. Dengan restart PC, Anda mampu mengubahnya. Okey. Restart PC ya. Restart PC dia boleh mengubah kelak.
Clear. Dia clear tu. Okey, clear belum? Jom. Sekejap, kita tanya Sisu. Dia mau... Kita go dulu. Dah okey. Okey, clear. Okay, yang kalau clear tekan like dan share. Jadi sopan ni. Orang layari. Hai Su. Okey Su. Sudah okey Su. Oh boys, ada kosong lagi tak? Saya pun tak tahu ada kosong ke tak ada. Lama tak nampak Pak Long noh. Oi, dah okey so. Dengan jalan penyelesaian restart PC, everything was fine. Kan? Ya. Restart PC je kan? Ya. Gila man. Kau paling bijak lah so. Kau manusia paling bijak. Boleh go ke so? Ha? Kau tengah setup ke? Ya, go je kalau mau go. Okey, aku go lah. Okey. Betul geng, ternyata dengan cara restart PC dia mampu mengubah segala-galanya. Apa abang Pak Long sihat alhamdulillah kita. Pak Long sihat kau sihat alhamdulillah. Apa abang? Lama tak tengok. Lama tak kelui. Abang sihat ke? Abang ya. Abang tangkap kick ah. Oi so, accept so. Siap. Accept dulu. Sabar jap. Aku punya sound hilang. Kepala dia. Pala dia ni menjadi. Nya sayang. Di sound ni. Okey jap ni. Oh apa? Oh no. Ada sound game ni. Okey. Jap Batu main. Blur. Bagus juga lagunya. Sat PC bersamaan dengan refresh otak. Benar. Assalamualaikum Pak Long. Jom right. Kin tu right apa? Madi ada baik kan? Sihat alhamdulillah kita. Hazrul Shah, terima kasih untuk 75 bintang utang. Semoga limpahkan rezeki. Okey so. Ngam sui. Lagu rancak. Lagu memang kita buka memang lagu rancak memang. Sebab kita nak bagi ada suasana. Dah okey ke skrip Pak Long? Alhamdulillah dah okey. Dengan cara penyelesaian, dengan restart PC, semuanya lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makan kat Kin. Mari Changlun. Oh, dia. Handsome lah Pak Long. Ail. Ling Lui. Long time no see you. How are you? Are you good? أكثر من مجرد سلاح. Maaf kalau saya sendawa. Macam bewok. Woi, cap Cina AFK tu. Masih rancak Pak Long game ni. Tapi awak ni cap Cina. Cina AFK ke? Malam ni kita mantap piak ni. Sebab malam ni kita akan menyaksikan sebuah perlawanan Hawau you Pak Long Pak Long memang Hawau. Kadang-kadang dia nakal sikit. Tapi kadang-kadang lah. Link sekali. Oi, first game link kah? Boleh no problem. Cap jambu ni. Cap jambu saya bukan biasa Stasi the best brand roll of the world. Pak Long kopi ke teh? Saya pilih kopi. Teh dia kurang sikit tapi kopi tu kat Ali. Sayang Pak Long. Hai. Ning Lui. Oh, gila Ali. Itu aku tahu yang mana ni. Karina please mandi. No Karina. Kita akan guna Karina. Saya akan menggunakan link. First game. Kita akan melayari. الروابط لا يمكن تعويضها. Gameplay. Waalaikumsalam. Sudah okey ke Pak Long? Sudah okey alhamdulillah sudah okey. Awak gatai ingat Pak Long? Laki ni bukan tukar gatai tu cara kita. Ui. Lajunya ambil depan ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Goyun tinggi bumi. Kalau anda pasal orang cakap sayang je cayak terus. Mak ai saya.
Itu tak, saya takkan cayak dengan benda-benda macam tu. Saya bukan seperti lilin yang sedang membara sehingga membakarkan dirinya, bukan. I'm not type of person like that. Because of what? Because of me is a paklong. Jadi Zubir tak lain kau mana nak tahu Zul. Han tanya benda yang kau bukan lah. Sayang paklong ayang juga. Saya semua sayang. Saya semua sayang semua jangan ayang. بدون خصم جدير واحد. Indrik kita bukan penentu akan kekalahan. Kalau kalah menang. 6 say. Okey tak tu Palung. Okey. Palung sentiasa okey. Tim Madi paling berbisa. Ya, kare le ama sola. Oi, aku punya link berbisa ke so? Berbisa. Berbisa Bama di berbisa. Berbisa. Kau cuma perlu cari. Palung Islam ke? Ya Allah. So ada orang tanya kat aku, Palung Islam ke? Ya, aku pun pernah kena Madi ditanya, "So awak Islam ke tak?" Ui. Bingung botak aku situ. Saya macam otak saya macam berhenti untuk fikir asal, tapi alhamdulillah saya dilahirkan dengan Islam dan saya sangat bersyukur menjadi seorang Islam dan Muslim. Ya, kerana itu adalah nikmat yang paling besar kita sebagai Islam di muka dunia ini. Thank you for sinyal. Terima kasih. Muhammad Afiq, tengok nama saya mentang. First time oh. Dia macam first time seumur hidup. Ya. Seumur hidup ni. Dapat soalan macam tu. Pernah ada orang tanya, "Kau Islam tak?" Ui. Itulah. Tanya-tanya juga kalau nak soalan begitu. Mana yang lain tak live ke? Solo on the way. Tak lagi ada. Kau hajuk lah budak lah ni. حتى المتمردون مثل يوسف لديهم Kenapa men? ميثاق الشرع. Ada di situ men. Wih baiklah. Apa? Tak pasti. Tengok nanti macam mana. لون له من اسمه نصيب. Baiklah. Ngelak-ngelak dari situ. Ingat aku nak urus lah. Tapi itulah gengnya, kalau mungkin ada orang yang belum pernah lagi هذا هو tanya buat اسم soalan gila. إياك أن تنساه. Soalan. Lama, dia flicker Benda ada skillnya gila Madi, kau boleh kill tadi sebenarnya. Santai mana? Sini men. Ya. لم أخلق لأكون Dah كالبحيرات. mencuri. Ni dah semua. Tuh dapat mininya tuh. Nah, kan bingung dia. Terstun dia. Mantai duduk. Tak ada vision dia dalam tu. Ai, ruginya. دفعت هاي. الكثير Tasik. مقابل Ni lagi, Bro. حريتي. Nah. Wah. Wah, latih tu ina nasib baik mati oh. Mama Jazon Amir thank you. العمل الجماعي. Terima kasih bos. سأحاول. Orang cakap pos troll gitu. Mana dah bos. Baik dah teammate kita ni. Ada. Kata lah ini macam. أفضل البقاء بعيدا عن التكنولوجيا. Palung, assalamualaikum Palung. Sihat alhamdulillah kita. Hamba sihat dia. Temen tak sihat-sihat tu Oh, makan. Penny-nya di blue buff-nya, Dok. Okey, jom. Penny. Dia di blue buff-nya, Dok. تتحكم الآلات بحياتنا أليس كذلك؟ Boleh ni. Dia blue buff. Nak tahu ke mana dia? Apa Penny-nya? هذا الشقي لم يفز. Ini aku gigit Madi. Madi aku gigit Madi. Ini kau berat. Gila, so kelau. Gila Madi. Kelas tu. Baru dia tahu Penny. Dia kelas sebab kena bos tu. Jarang moment macam begitu so. Jarang sekali so. Jarang begitu. بالنسبة لي هذه ليست مجرد لعبة. Hidup sudah Penny-nya, Dok. Jaga-jaga, Dok. Yang risau Penny dia tidak akan berkutik untuk mendapatkan buff kerana Penny terlampau lambat. Tu Penny-nya. Cuba dia, Jo. Ni dia Penny-nya. يريدون رأي. Woi, mati Dok. Kawan kita dah lama ni. يا للشوق. Woi, kena.
Pelapa dia, nggak ada dia dong. Weh, lari dong ininya. بحاجة إلى Maju ترخيص dia. Jangan risau. Fendi dah lari. Dia dah balik dah. Fendi dah balik. Mana tadi? It's okay. It's okay sometimes to be okay, man. لا يمكنني تحمل الإذلال. Ada buffnya lah. Dah ada buff ya. Kau mau ke so? Mau ke so? Kau ada retrik kah? Ada. Oke, aku gigit ya kalau namanya itu جمال mau السلاح kurang sudah. تأكد أن لا يقتلك عندما تحتاج. Nah. Aduh, dia lari lah. It's okay. Kita dah dapat apa yang kita mahukan so. Betul. Ambil blue buff. Ambil blue buff aku. التكنولوجيا Justin Joachim, thank you for Dia akan merasa kesakitan yang teramat sangat. Okey, dia berjalan kaki so. Oh ya kah? Dia akan jalan kaki so. Wih, ini pininya, wih. Wih. Oh, no. Tak kena lah pala dia. Tak kena. Wih, ini pininya nih. Betul. Dia nak turtle so. تتحكم الآلات بحياتنا أليس كذلك؟ So, dia datang so. Nyawa, Cuk. Weh, ini dia Madi, dah ada energinya, Madi datang sini, Madi datang sini, Madi. Lambat so. Madi jelas ininya nih. Okey, so. Ini Madi. Dia nampak nama tu. Nyawa dia ni. Sus. Okey, nice. Mantap so. Kejar yang sebenar so. Iya. Senang dia biar dia menyesal ke ini. Kenapa suruh dia? Nah, Kau memang terbaik so. Tak boleh training ni. Tak boleh. Lagi blue buff-nya doh Madi. 10 second. Kau ambil ya turret tu nanti Ya. kau datang dekat sini. Ya, betul. Begitu. Tuan Maksya, thank you for بالنسبة لي هذه ليست مجرد لعبة. Cepat Madi. Sudah reset buff-nya. Nah, kau ambil dia tumbang. أجبرني العار. Baik. You Feninya can do gila anything, juga. man. You can do anything because I'm the real one. Weh, kenapa suntik aku tunjukkan itu? Aku rasa koyak فيلوم sudah dia ini له menangis-nangis. من dia. اسم Takut. Weh, baru level 6 opininya tu. Gelajak. Selamat sore. Selamat nak kena salam. Ready Eric, thank you for nasinya. Koyak Penny. Oh ya, men. Tengok. Face lagi anjir lah tu dari Penny tu, Dok. Mana dia? ليس سيئا. Nah, أصبحت بحاجة oh, gigit. dia Madi kejar dia. هذا سخيف. Lari buat dia. Lari bawa Fanny dah akan Amin merasa kau di hutannya, Madi. memang aku fahami. رأسي حقا حيال السوق. Paham. Dia nyeloboh. Ini Penny-nya. Enggak ada farmnya langsung. Nah, aku gigit dia. Santai lah, Madi. Satu lagi. Aduh. Silap pedang. Bos, silap pedang. Tadi aku silap pedang. Kenapa aku silap pedang, Mana aku tahu kau ambil pedang orang lain kau. Hai, Allah ya. Thank you, makasih. Mana Penny-nya? Blue buff-nya. Sini. Sudah ada blue buff-nya, sudah diambil. Cepat deh. Ni. Okey. Ini do. Sekejap, tu. Ya, aku ambil dia. Terima kasih untuk 500 bintang. Ini. Nah. Sudah. Belum lagi Dia diambil. ambil. Ini dia. Belum lagi diambil. Nah. Lari kau. Kesiannya lah buat dia Kesian dong. Kesiannya dia إياك أن تنساه.
Lah sudah finishnya. Mama Asif, thank you for donation Mama Asif. Macam jadi so. Fit lah. Kasihan. Tengok Angela tu lagi fit dari dia, Dok. Woi, jadi yang 3K. Go mari go. Fit lagi aku dari Penny ni, Dok. Miskin Dok dia, miskin. Mana dia? Nasib baik kau nak kena. Pani cuma tipu ya. Gila. Baiklah member. Laju juga tanganku. Woi, apa pukulnya woi? Baik. Ini yang mencuba sontik. Mencuba. Tak apa. Aku bagi, memang bagi. Laju juga tangan aku tadi. Wah. Memang bagilah sengaja lah. Sengaja apa? Mau bagi sagu hati lah. Sengaja dia bagi sagu hati, macam sagu hati. Mak di siu itu. Siu. Ya, apa tu eneminya, Dok. Caklah dia ada teruk bahan nanti. Biarkan. Lihat. Biarkan dia kena bahan lah. Ayah kalau kena bahan. Ya, biar dia kena. So teruskan lagi so. Tuan cakap dekat dia so. Fanny okey ke Fanny? Aman ke? Tu aku sudah tanya dia. Woi, dapat tu Najo, nyakin dapat tu pala dia. Pala dia ni menjali. Apa هذا tu? الشقي لم يفز. Sudah dikasih dia, IBT. Ya, IBT. Dia baru maknya. Woi so, dia marah so. Kena hati tu. Sedap hati ke tu? Betul lah, sedap hati so, sedap hati. Ada pumpnya. Paling miskin jo, dia bet lagi aku. Beza 1.400 aku dengan Penny tu. 1,000 lah. لا يمكنني يا تحمل الإذلال. Yang dia bau 4K so. Kita dah 8K. Aku rasa ni personal so. Ini masalah personal. Dia personal sama kau lah. Jadi هذا maki-maki. هو Ya, dia personal dengan kau so. تنساه. Hoki. Yo, begitu menang terus. Macam mana dia menang? Benar. Mati Penny-nya macam mana? Laju. Ai. Kau Laju curi kepala kepala bapak saya. bapang. Kepala bapak saya bukan kepala bapang. Kerana kepala bapang so simpan duk rendam dalam karung plastik warna kuning. Tahu macam tu. Saya main suka hati saya lah nak laju kepala bapak saya akan macam mana. Zulfan Di Silva. Abang tangkap kick ke abang? Assalamualaikum Sofian. Waalaikumsalam. Aduh, usah sikit tengok aircon dia macam mana. Kenapa Ayah, Madi? Aku Siapa? Tak kan. Biasalah budak-budak baru nak ni kan. Aku saja ni kan. Lepas tu member cakap nak laju kepala bapak dia. Hai. Aduh, orang Sabah wah. Salah betul. Di Sabah biasa. Di Sabah, lah, College Sabah. Multimedia KL live in Kota Kinabalu. Sabah memang kasar bahasanya, Bang Madi. Masalah dia bukan orang Penang, dia cuba-cuba menjadi orang Penang, bah. Ada masalahnya. Hai. Aduh. Toxic gameplay so malam ni. Aku beli semangat paang, maang beli koci. Semangat toang. Maang kali ambut. Bodoh punya tok pakai. Bodoh siam. Sudahlah bodoh punya orang. Okey. Sama bodoh. Okey. Jer. Bersantai. Abang itu situ badi. That's okay. Gitu ya. Tak lebih-lebih pun kan. Toya Mak Min orang kata Toya. Aku rasa dia Fanny tadi tu lah so. Yang mana? Yang tadi tu, Fanny yang game tadi tu. Yang mana, Pak? Yang tadi game tadi dia tak boleh nak buat apa-apa tu. Yang mana satu dia? Ini tu, nama dia Zulfan Di Silva tu. Tu dia marah aku, dia kata Fanny bapak ang. Abang buff dah kena rembat lagi banyak bunyi. Dalam mu. Oh, yang memaki tu kah? Ya. Gameplay jingga. Aman Padli.
Abang bodoh tu simpan sikit untuk anak bini abang ni. Untuk abang besar-besar nanti. Abang gunalah bodoh abang tu untuk abang habiskan study abang yang tengah belajar sekarang ni. Sebab abang nak kena pakai bodoh abang tu untuk ke depan nanti bang. Alright. Tolong abang, hadam, simpan. Uyo, dia ambil profil tu. Baiklah. يرتجفون في Saya kutip mana pijak tu orang. Kutip. Roger budak hitam kutip. Tu apa update terbaru homeboy tu? Update terbaru homeboy yang MLBB kah, yang PUBG kah atau Kau hantar ke sebab hitam. Dia mau bawa nanti kita jual. So, kau mau pakai apa ni so? Berat ni so. Kau call lah so. Kau main call sana so. kau main apa Mak Di? Ni. Jangan press Madi, tak press. Saya kalau orang tak start, saya tak start. Kalau orang tu start, saya akan start. Tapi kat dia seorang lah. Macam tu lah. Tak mudah, hidupku ni mudah. Ya? Tak kok lo. Aku pula yang minta Belasah. di belasah. Aku minta di belasah silap. juga. Minta di belasah. Pada saya Pulau Pinang bosku. Dia. Weh, orang counter hang ni so. Kena betul-betul ni so. Iya, aku mati aku dalam game ni aku rasa salah aku pergi Penny tanpa belum lagi tahu enemy-nya. Oh iya kah? ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه Popol counter 1-1 Palung counter. Popol kata 1-1 kan siapa counter kan sini saya tak goyang punya. Pak Madi counter everybody. Betul ke so? Betul. Aku counter everybody kan. Betul, kau counter semuanya Madi. Semuanya kau counter Madi. Ya. Tapi satu yang kau dah counter. Siapa? Aku men, tengok win jab kita ni. Win kan ni so. Iya, win streak kita ni man. Win streak kita so Win streak kita man. Kau boleh counter Tolot. Kau boleh counter Simon tapi aku tidak man. Atau surrender mana yang risau. Kita ada Sofian depan Al-Barah. Lalu di Pabali right mana? Saya tak right mana-mana. Ada rumah kot. Risau lah. Orang pecah nyok nanti kena kita. Jago Moskow punya masalahnya. Memang dia pernah main Moskow lah. Siapa? Kau lah. Mati 1-1 tu nanti. Yang begitu baso. Awal lagi baso. Tidak, thank you Asmida. Syafirul Zulkarnain thank you. Dan Kiri juga thank you donation-nya Kiri. Sana. Balik aku ni aku gasak semuanya ni berani orang. Susul lasi so. Okey so. Aduh, bukan di situ aku pergi. Yo so. Aduh, kenapa kamu calo? Kepala dia. Pala dia ni. Bagi dulu bagian ni. Bagi dulu. Aduh, timku ba. Ai. Bagi dulu. Aku bagi dulu ni so. Oh, baik siap. Siapa lagi mau di belasah? Yang mana lagi? Yang mana lagi banyak gaya? Mau pecah pala dia. Bagi so. Iya. Kaya. Banyak gaya Pak Elmi dia tadi. Banyak gaya betul Pak dia. Kaya ni aku tahu si Ali kaya kita aku tahu. Baiklah. Cucuk tombok dia men. Pala dia ni punya Ali. Wah, betul gila ini minyak. Kalau bodoh ya dia dapat stack. Boleh fly. So,
Di atas ni ni. Wah, Tuh. tolong! Woi, tolong eh! Woi, kepala dia lah bolehnya aku dah dapat tu turtle tai kucing lah. Siapa dapat so? Patut dia naik shield tadi, lasit tadi tu so. Oi. Ini datang sini woi, mana boleh macam gitu woi. Aduh, kawan aku bagi cebok lah. Ira Hamzah, thank you for reaching Ira Hamzah, kita yang manis yang yang ayu. Makasih banyak bos. Sohai Lawang juga thank you for donation-nya. Handsome berabi. Paling handsome di Melaka, thank you Sohai Lawang. Kalau ada kerut dia itu paham ah game ni macam mana. Kalau ada kerut dia ya. Kojak yang boleh gendong ni Madi. Kojak apa ni Madi? Madi, di belakangmu Madi. Tak mati bodoh lasit batu. Aku dah arti dia dah. Aku dah attack weh babi punya ibu besar ni cibai. Ibu besar ni ai. Oh ya, aku gila MM. Kau dengan Madi dengan MM di bawah. No. Aku okey. الكل مرحب به في النهاية. Woi, apa ini? Tengku ni. رمحي متعطش Aduh, لإراقة capeknya دمائهم. aku. Macam mana bagi ni? Mama Isyamudin, thank you for donation-nya Mama Isyamudin. Terima kasih bos. النور يعمي العيون. Takutnya aku membelasau. Tiba-tiba anunya ayahnya membantai balik. Gara-gara nak Sabar. Sabar. Belasa je lah. رمح الفاجعة انطلق. Pala dia geng. Lucunya bangkunya tak pala. Ambil. Ambil lah. Tiba-tiba. Aku dah tiba-tiba aku dapat so. هي الذين سقطوا في ساحة المعركة. Baik, so, dapat, so. Pecah tahu ni. Pecah tahu ni. Saya tengah laju. Pecah tahu ni. Ya, pecah. Santai lah mak dia. Kasih tahu mak dia. Kaya aku tahu. Kaya sekali. Walaupun dibantai mula-mula tapi diam ternyata membantai enemy nampaknya. Nice lah mak dia. Babi. Curi. Nah. Santai lah Madi, pet lagi kau dari one tu Madi. Ya. على صدر المحارب سواء أو سمة شرف. Nice, walaupun kau mati banyak tapi fitmu lagi tinggi dari dia tu. رائحة المنافقين تثير استفزازي. Macam mana so? Dah di counter Madi kan? Tolonglah men. Si Madi ada chemistry dengan aku men. Woi, habisin dia ke kepala dia. Pala kau ni. Terus. Habis tak kenal. Tiku baru yang punah tu. Tak kenal apa. Weh, wawan. Tolong apa? Woi, Naju apa Loh, oi. main video lucu. Terwancan dia apa? Jauh di sunten wonten. Mari ajak game kata kat hang ni. Dah ambil dia. Apa pelayan dia sat. Weh, wawan duk. So, dia tak ada ni wancan tu. Lasi tu. Sabar. Aku balik dulu. Siap. Aku datang sekejap lagi. Aku ini. So, cepat tu. Cepat main nana tu. Jadi aku sini pertama tu. Kiri sini tu. Ya. Go. Aku meti. Pergi, go. Pam. Wah, tengok bagi jeleknya Pak. Macam mana dia boleh dapat so dia tank? أكثر Tak الأشخاص tahulah aku. Tak faham juga ni. إلى ساحة المعركة والدم. Kau ni tak nak mampus bodoh ni sakap babi punya sebe. Dapat total okey lah. Astagfirullahaladzim. Saya terlampau mencarut bagi ni. Astagfirullahaladzim. Saya minta maaf tuan-tuan. Gila aku dengan game ni duk. Aku pun dah gila ni sakit kepala. Sekarang. Rosa guys ya, Rosa. يأتي بالغرض. Garamnya. أنا جاهز Okey, الآن. Pak.
Cek kuning. روحي سيرضيك. Mak Di, kau je harapan ni Mak Di boleh Ya, ya, ya. Aku geno. Lupu gila Feniku, sumpah tu. Aduh, pernah bisa sabar ke? Pernah. Bang, bagi saya bang. Bang, bagi saya duduk bottom boleh tak bang? رمحي مترصص لإراقة دمائهم. Sakitnya duk. Insan pala tak. Cabut aku. Hai. أكثر الأشخاص رعبا هم أولئك الذين لا يملكون شيئا. Mampus kau. Kau beratus. Aku jalan kaki je beratus. Yeay! Kau jalan kaki je baru dapat kill. Alhamdulillah. Hai, banyak guna. Mana apa kau? الكل مرحب بهم في الهاوية. Apa dia sakitnya? Melekat bodoh muka kau. Melekat. Makan tu tai. Beriak kau jago. Ayah laju pula ayahnya ni weh. Satilah Madi. Gaya ismi dia. Isminya kan, Madi? Ya, aku bunuh isminya. Oh, nice lah. Aku bunuh isminya. Nice. Cubaan namanya. Tu nama cubaan. Jangan cuba-cuba bersama dengan saya. Jangan cuba-cuba. Yang sekali don't try me. Ya, don't try me. النور يعمي العيون. In game. Main game ni tengah bergaduh banyak ni. Madi, kau ambil apa merah tu Madi. Sudah matanya untuk gitu game tu. No expire man. Like 30 second I got the expire. You can do wait me for a while. رفاقي الذين سقطوا في ساحة المعركة. Wait me for a while bro. Wait me for a while. Oh my god, why you going to fight man? What? Wawan dia tak ada ulti man. Wawan dia tak ada ulti. Warnanya tiada ulti ya. Tu kau gentle kan ni so? Gentle aku bah, aku gentle bah. Kau tak ya aku ingat dia lot. Wow, susu. Putus. Si bau. Madi, aku datang Madi. لا انصراف على صدر Woi, nak lajunya mati Madi. Tak ada guna expire lagi. Tak ada guna expire lagi ni. Tak ada guna expire lagi ni. Oh, ini Madi, Clean. buka Madi, aku pancing. Boleh. Pancing. اليوم يقبلون يدي وغدا يبيتون علي. Takut kau. Apa? Dia ada sudah lunak dia. Okey, seorang Madi di situ. Pak. Tak. Amboi. Cantik ah. Tiada mana aku. ليأخذ Anam tu bat thank you for ini. Tiada mana aku pulang lu. Ambil mana. لا داعي Wawan mid. سيموتون قريبا. Padi house claw, santai. Bersantai. Gitu. Susu. Sakit ya. Oh, Mati dia weh. Baik so. Si boy mati dia. Weh, belah kau krik. Malah dia. Boleh loot kita weh. Boleh. Aku ambil belum apa dia. Nanti kau mati ditangkap oleh tank tu. Nah, tu. Santai. Pancingan ke rupanya? Pancingan. Itu namanya clickbait. Weh, wan-wannya mengalti doh. Ya, Wawan nanti sekejap. Expire aku 10 second. Aku boleh fight ni. Aku boleh fight. Dia tak ada apa ni. Nice one. Okay, mau Madi melayari sini. Bawa dia orang sini tu. هم من طلبوا. Pancing dia orang. Macam mana mau pancing? Bos tak lah apa-apa. Aku dari situ dok. Aku pura-pura. Okey. Gila aja Madi, gerak gila. رمح الفاجعة So, aku lasi so. Jauh aku lagi satu. جاهز لإراقة. Teruskan so. Mantap Ali. Go. قليلا. Mantap Ali. Tinggal licin. Mantap Ali. Aku Benny.
Tu pantai dia tu. Boleh tu. Si anu. Si mobil. Belas. Yo, mobil smart. Susu aku dulu itu. Madi, kau jam Madi boleh belasan Madi. Cepat kete. Sini. Layari. Oi, dia pakai temimun lah. Abi. Aku kena stun dengan Kufra apa? Aku dah Kufra, man. Oh my god. Terkena aku sama Kufra, berat ban. Si Kufra tu belas aku kah? Oh, aku di terombang ambing di situ, man. Wah, betul. Macam mana ni, Kunci bau betul, bau. Masuk ni sebenarnya ni. Hurrah. طول الانتقام. Kau dia basuh Biar. Kau punya surat tu. أعرف شعورك وأنا ويمكنني أن أعلمهم إياه. Boleh ni tangkap seorang ni. Nice, go. Di meme-nya weh. Bola sudah ni. Belasan. Oh, punya kebal. Mantap ada. Nah, Bye-bye. And bye-bye. Ya. menang. Kan menang. Kau menang, So. Kau percayalah cakap aku, So. Akan aku memimpinmu sampai ke jannah. Macam main tu, So. Oh, sedap. Men. Bisa main, men. Ni ada Orochimaru. Okey, ada sudah si pihak juga. Ada si Orochimaru. Okey lagi seorang. Mana si Omo? Ada kontamu dalam lo. Bukan counter ini betul-betul dia tak ada counter. Aku tadi bersemangat. Simat. Hai, aku gendong So bagi tadi tu. Tapi aku gendong tadi kan, So. Menang tadi tu. Memang kau gendong aku tapi kau kontes solo. Counter kau CP ada masuk, So. Mana Mantap masuk Ahmad dia. Kita melayari, bang cakap melayari. Jap, lagi seorang ni. Apa? Lagi seorang ni. Ni main. Si Hiri ni siapa, men? Dia mythic juga, men. Ya. Kau tengok masih solo mythic berapa gila, cek. Nah, mythic 5, men. Legend 5, Legend men. 5, men. Kita tak Ya. boleh kalah banyak, men. No, ni takkan kalah. Ini takkan kalah. Sebab kita akan menang. Gol lah, Madi. Gol lah. Terus go ah. Menang ni, kau percaya cakap aku. Nadira, thank you for isinya Ros Nadira. Lama kan nak counter lagi si Solos ni, betul. Takkan nak bawa counter. Halo? Jangan cak dia turun lagi Hai, ke Legend gameplay sudah lucu solo, ni. Legend sudah semua konten dalam. Semua counter ya. Kena counter dia ni. Okay. Biniso tu. Oh, Biniso gak? Bini kau kan Niso? Shirin. Kenapa hari Ya. ini dapat CB hari ini, geng? Malam Sis. termimpi CB 7 kali aku. Oi. Mana Oh, boleh mimpi savage ya. Aku pun pening, macam mana aku boleh mimpi Mobile Legends? Gila. Kira gempak lah So. Di Mimi So. Iya. Oi, memang Waalaikumsalam, baik pihak. aku rasa kan So kan. Ah, Aku rasa nanti kan. Nanti kalau kau dapat ni kan So kan. Aku rasa kan dia pun akan ada darah-darah assassin bah. Anakmu. enggak lah. Takkanlah nak aku darah-darah assassin. Ada darah assassin. Dia ikut cara kau men. Enggak, bah, men. Pukul-pukul orang. Biasa ni pakai mamat lah. Gila. Kau suka pukul orang kan. Nanti dia jadi assassin. Jadi gangster tu nanti dia. Jadi gangster yang ke arah kebaikan gitu. Enggak juga. Dia anu lah, budak nerd. Dia mau jadi budak Tafiz kah? Kalau aku ada anak, aku mau dia budak nerd lah kalau boleh. Macam aku kah? Suruh dia belajar dengan macam aku kau lah. lah. Kau
kau net fake, net KW kau. Apa dari kawin? Dulu-dulu Betul je ada kau PIBG boy ni. Aku nak PIBG. Iyalah dulu-dulu je kau net. Masalahnya sekarang, Sekarang? mana datang mu net memaki hari-hari. Sekarang aku dah tak net. Orang iya, macam mana mau net ku balik-balik memaki orang yang net ni dia jaga bahasa, sopan. Okey, sekejap lagi. Kalau nak tengok kalau aku net macam mana lain game, aku cakap. Oh, abang ambil lah buff ni saya bagi kat abang. Abang ambil dah lock ni bang. Abang datang tinggal retry je bang kat saya. Cek ke brother, sudah Mana makan? PIBG? Alhamdulillah sudah makan. Aku nak PIBG tu. Di mana yang orang nak baby? Ah. Net dulu. Geng, jangan segi bawah ambil benda ya. Aku mimpi kau selfie dengan aku, Bapak. Oh, kau selfie dengan aku. Gilanya. 70% ikut bapak so. Tidaklah, biasa kebanyakan ikut mama lah ni. Boleh guys. Gas, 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 gas. Gas. Kau mimpi 7 kali CB. Iya. 7 kali mimpi. Thank you, Sharon Mahfud. Terbaiklah Sharon tu 50. Tadi petang bah tu aku tertidur lah tadi petang. Lepas tu termimpi 7 kali CB. Oi. Wih, gini. Tulis ini, Pak. Iya. Tak tahu lah mimpi ke apa tu. Jahanam kan. Ini apa pula di Discord ni? Itulah. Ada orang send benda-benda situ kan. Tai lu lah. Ayah, apa no dia ni. Oh. Ni. Apa ni? Kang dalam join juga ni. Hei. Oi, tadi Sofian Tak main lupa lagi ni. ke? Tidak, bos. Kita main ML dululah. Oi, kali ni Sofian bawa Si Sofian player main ke tadi. Pura. Oi. Kau apa ni lu tu? Thank you, Nicholas. Abdul Fatah. Bila main dengan aku kan Ada free hari ni ke? Saya pun tak sure. Al-alam Tak tahu lah. ja'alani Dapat akthar MPM quwwah. belum. ayolah satu kali Kalau ada dia saya, win Robi. MVP 2 Thank Kesta. you, Nico. Bayar Maaf, terus. saudara. Jangan. Mahal. Jangan. Ayo bos. Tidak. Aku ingat Apa yang tadi lain aku tadi. beli fall and roll. Aku fall guys. Thank you Mak Aika. Salam. Oh dari tu ada main dengan dia dekat tulang betul? بل هو المكان Ada. الذي Lolos ada ننتمي bawa إليه. epic lagi ni. Astagfirullahalazim. Main je kan kita menang ni. Player ke? Betul Los. Aku okey Los. Aku yang carry hang Los. Mantap. Ngap ngi. Saya main awal lagi dah nak main Masman. Saya ke brother. Siap alhamdulillah kita. Apa fungsi retry merah? Abang kena baca banyak baca ah. Oi, Wan nak. Okey, Wan semua setuju Okey, setuju. Okey. Semua setuju. Kita mesti setuju. Alright, kau setuju. Alright, let's go. Here we go. I will fly. Biasa. Okey, Los biasa tidak. I will fly high. Alright. Jangan harap. Kenapa lah kalau kau bagi sudah nak akan main. هذا وقت Dia dah tahan dah aku guna Wan Lilia lagi malam Lilia hari ni Lilia. Yo, bencinya aku Lilio ni hari-hari Lilio tu. الخوف والأمل هما أعظم اختيارات إطلاقا. Oh, gara-gara. Oh, Dia bukan leceh, dia letup-letup dia tu. Loh, sakit. Buka dan perangai. Mana apa ni? Korang mau main apa Mana lah aku tak main je lah. Ada sekutu. Salah MJ tu. Thank you Xavier. Make it open. Aku lapar. Udah bukan Dengan dia. nak main mini. Thank you Adil Fakir. Selamat malam. Jumpa. Aku main Hellcat dah lama sudah tak main Hellcat. هيا فلنبدأ. Semalam Sempat aku kamu cabar saya. Saya tidak pernah tolak dia punya cabaran. Tak pernah. apa cabarannya Pia? Angela Hyper. Tak pernah. Oh ya, aku okey je. Orang hantar aku main lah. Kalau ada 5 kesta sih dia dah. Aku di bekerja tak ada aku main lah. Angela Masme aku main. Aku fly. Ya. Suka ganas pakai hero perempuan benda kau ni pihak. Ya. Ini kau mau tahu kayak ini sebenarnya kontesi Lilia. Aku main caw lah. Inilah ini. Ciao Los Baik Los. Ini counter dia ni. Wah. Kau nak konten. One shot Los, one shot. Thank you Osman. One shot dah. One shot. Padam. One shot padam. Saya kasi padam. Masme lo. Right, kena 5 kilo. Itu hero cakap jiwa tau. Lagi jiwa tau. Lagi high loss lah. High loss. Apa lagi Hanabi. Dia bukan apa. Dia
Dia lepas kita main hero tu kan, kita akan ada perasaan rasa macam mengantuk, rasa macam sedih je. Rasa macam أنا kita قوة tak ada الضوء pada المتجسد. So, saya pernah main Hanabi yang last time kan. Orang request. Oh, saya tu ngantuk tau main habis tu. Sampai habis tu saya main mengantuk. Senyap pun main. Gitu lah. Betul. Janganlah Efek sampingan dia. lompat-lompat buta. Lompat-lompat terus bang. Tak boleh lah lompat-lompat buta. Ni Siapa? Botak? Botak mana? anak aku botak ni. Oh, ada kau Mana botak boleh ada? lompat-lompat? Nak botak ke so? Piak. Thank you Muhammad Yusuf. Mana ada skinhead menangis kalau ditegur? Wah, Weh, nangis so, piak. Weh, dia memberontak tu piak. Dia memberontak nak kata. Memberontak. botak memerontak oh. Tak boleh oh. Kamu kontak dia, kau tak tahu yang zaman fake kau ni kau satu pasti lagi mana semak. Skinhead dia kau piak, skinhead. skinhead main anakku. Makan walong. Aiskrim. Okey, Budak bismillah. ni tak boleh dimanja betul bah. Kalau dimanja betul kan nanti Hanat sikit perangai. Tapi dia berapa tahun dia? Apa ya? Yo, si Piak cerita jo. Ya, dia anu anaknya. Oi, kena keras tu. Kan? Perangai sebenarnya 3 tahun memberontak men. Boleh tahu tak salah aku. Tipe kamu. Dia suruh dia kawan aku apa ya? Aku bakal tuition kat dia. Alah. Jadi budak baik. Ni kau dia ni. Wih, siapa cowok tu? Aku datanglah. Orochimaru, solo tu. Aku datang tu. كل طلقة Dia datang. بحساب دقيق. Dia kencot. Ni kau. Dia dah tekan ni. Aku halau dia. أشعر بهذا. Bisa pakai sprint lagi. Lantai je. Oh, dia kencot. Okey, إلى بعض إمدادات. Blah. Termai, cabut. أنا جنس متقدم. Okey. Yeay. Kasih mai. Ini apa kalau tim ini? Ini apa aku rasa? Baik. Ini apa? Baik. Power. Aku mana power dulu. ثلاثة. Terima kasih. اثنان. Terima kasih Piak. 3 tahun boleh belajar. Los, kau legend 5 berapa Los? Berapa bintang Los? Legend 5 2 bintang. Apa? الأفعال Legend صوتها 5 2 أعلى. bintang. Wih, seram tu. Dah ada 2 nyawa, Mai. Ingat tu adik. Seram tu. Menang ni. Aku yakin ni. Palung fly. Baru Baru level 2 dia. Ya ke? هل أنظمة الأندرويد تحمل السيارات الكهربية؟ Dia boleh berdua lah. Dia bertiga. Macam mana? Okey, saja so. Okey so. أنا لا Go so. أستحم. Jangan first blood. Oh, pancing. Go so. Kalau dia tak susah. Aku fly so. Oh, I'm so fly. Sama-sama lah. Sama-sama lah. Kau satu, aku satu ya. Sama-sama bah kita. Ya. Sama-sama bah. Kau satu, aku satu so. Betul. Kita akan bagi-bagi harta. Bagi dulu. Bagi dulu. Bagi. سفينة Rezeki kan nak أخرى bagi-bagi. على حافة Betul. النجاة. Okey. Cuba macam dibagi-bagi ya. Boleh ke? Lebat. Baiklah. Woi. Ya أنا saya. لا أستحم. Ya saya bang. Woi, gila ya Dimadi. Aku memang nak fight je. Kalau nyawa aku tak ada memang aku fight je. Sebab aku tahu kau akan mati tapi aku akan fight. Woi, kok mati melawan lah ni. Aku mati berlawan bukan mati pulang mati berlawan. Gila. أقدم Jangan على luka di مقتل depan, tak mau luka di belakang, samurai. Ya. Aku masuk Pergi sabar dulu Palung. Dia je paling seram. Gantung je. Gilanya si Pia pergi curi rebab. أحتاج إلى بعض إمدادات Tidak- الطاقة. Itu tu. Lambatlah kau dia. Weh kena baik siap tu. Oh, Habis. Kepalanya. gila kelas. Iya. Kau mati. Oh, aku pancingan ni. Saya main bro ni bini. Baiklah. أنا متماثل. Allah Akbar. Laju dia main. Gila Dimadi. Laju dia tu. Woi, dia laju weh.
Gila. Kutuk, kutuk, kutuk. Kutuk, kutuk. So, ludah so. Baik so. Mai. Jangan risau, Bamai. Ludahan so, ludahan tu yang penting so. Iya, udah itu yang penting. So, so tak kena so. So. Mentah so. أنا متماثلة تماما. Lambat. Cara retrinya lah, cara retrinya tu. Boleh ambil buffnya. Ini Bang boleh ambil buffnya, nyawa aku macam mana? أنا جنس متقدم. Ah! من Sakit سحر dah! وعلم. Alah, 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 alah. Nego. Ui, nyawa Baru dia. kau tahu. Biasalah. Tumpang lalu Lolos. jatuh dia tu. Los tu ingin walos, tu ingin walos. Tumpang lalu dia tu. Lagi los tu ingin walos. Cabut. Ui, cara mati lah. Gila lah mati. Timing, timing. This is all about the time. Ni ombong kah bukan akan ini semua lagi. Tadi dah ada mak arti tapi tiba-tiba tak ada mak arti. Aduh. Penaltinya. Oh, baik Aduh, siap. ditolak tu play. Anjir aduh, pakai play kocok anjiranya. Thank you April. Baiklah, sabar dulu men. Dah tahu aku. Wanjak ni jimbau. Okey. Dia buat wancang tu rumah dia buat wancang. Wah, aku wancang. Ada turtle tu, ada turtle tu. Apa? Tak dapat tak. Kepala dia. Nak aku buat wancang ke? Boleh kalau item ni saya bergau wancang. Wancang. Ging. أقدم معظم وقتي للتفكير. Aku fly. Ui. Los, sepak dia los. Allahu Akbar. Bolehnya tadi kalau tadi dia kalah. Ui, Dia ging. Dia tarik. Geramnya aku dah labuan lah nak bola. Geramnya tadi Dah si- salah lirik aku di situ. Mau diturunkan lagi. Hai bodohnya aku main. oh, sakitnya. Oh. Gila Terima kelar. kasih Emi Jose Coronation. Thank you. Itu baru lepas los. Babalos. Kelas online los. أخرى على حافة المدينة. Astagfirullahaladzim. Kalau tadi lah sebab nanti dekat dengan aku. So kalau ayah dipakai skill 1 untuk cancel. Baik, terima. Bulatkan buka enemy tu. Tahu ada orang. Kenapa nak siap ini? Kambing. Dia buat apa ni? الأفعال فوق. Dia tidur ke dalam tu? Tak tahu dia. Dia menaik kot. Baik lah. Tunggu kawannya ni. Mati lah. Dia tunggu kawan yang mau arti men. Piak, aku ada piak. Sengaja kali tu. Aku push bottom. Dia nafsu mandi. Wah. Nafsu masuk orang. Tak mandi. Oi, lagi. Bilangnya. Lagi so. Go so. Dah hilang. Ada di kat aku ni. Mana? Ada saja ya tipu. Baiklah. Harus dorong ni. Nanti Siap ya. sudah. Sini tu tanah mata lenak ya. Salam boy, salam malam. Awak dah tahu isteri. Okey, dah siapa? Penjahat itu, penjahat. الأفعال فوق. Dah 8A gila. Dia dah arti ya. Dia dah arti ya. Dapat ikut. Siapa dapat A? Ini memang kau jangan ni dah. Jangan persoalkan men. Ha. Siapa dapat A? لا أستحم. Kita lah 8A. Terfikir kali-kali ke? Iya, ini kaling-kaling kan dia. Si Sofian 8A. Aduh, patah lagi macam. Kena je geng. Sakit sia MM-nya. Pala dia guysnya balik laku. Aku Sana. busuk ni. Santai. Sah ni Apa macam. pun nak kenal Terima lagi kasih tu, Siti Suhaimi Biliamon. Thank you God.
Idol aku Hellcat si Hellcat tuh, iya kak. Banyak orang main Hellcat bagi sebenarnya. Matulah. Mana tahu musim gak ada sekarang. Musim kamu gak ada sekarang. Fly, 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 fly. Kopi mana berat? Memang banyak gaya apa dia? Tak boleh dah main. Jadi ulti guna kat aku aduk. Aku dah fly tadi dapat. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara kalau I'm so fly. Boleh tak nak kekurangan dunia beli? kita ada bayangnya dulu si ayat tuh. Mana ayahnya? Tak boleh bang. Hilang dia. Go, boleh lock, man, boleh lock. Sabar dulu, kita pancing dulu. Mengai lu, mengai. Semua hidup. Semua boleh bang. أحتاج إلى بعض إمدادات Umi Farah, thank you for reaching Umi Farah. Assalamualaikum Makasih bos. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lari dari. Mana ada aku lari? Kan ada min. Oh ini. Sudah, titel, jangan risau. سفينة أخرى على حافة المدينة. Madi, tolong Madi, load Ya. Madi. Ni, ada busa-busa sini ni, Dok. Mana lah? Ya. أنا Okey, dah, dah. جنس متقدم مصنوع من صفر واحد. حساب دقيق. Weh geng, tu mana ni? Sini bagi. Keluar dia. Wih, wah. So, sini so, tengok belakang so. أحتاج إلى بعض الإمدادات. Selamat aku dulu yang terakhir nih. Mati ayahnya juga sama cila anunya. Gara-gara dorang nafsu mau kill aku. Nah, Ya. Ada apa yang tinggal sama dorang? Ada apa? Jangan. Banyak gaya eneminya. Apa? Banyak. Apa? Belmu tuh apa tuh? Baguslah kamu tanya. Aku pun tidak tahu. Aku ambil ini bel nih untuk cooldown jadi sebenarnya. Supaya ultinya lagi. Kau tinggalkan solo. سقطت سفينة أخرى على حافة المدينة. Mati doh ayahnya. Matilah dengan aku. Return ulti, return. Kejar. Oh, mati aku. Iya. Enggak, bukan aku nih tarik. Itulah. Allah, bodoh cipung. Aku tak dapat ulti pun tadi. Hai geramnya. Dapat ulti aku tadi. Oh, Boleh kah? aku dapat ulti aku melayari tadi saya kok dalam tu. Jadi dia tak ulti lu. Bagi. Oh, iya. Macam mana? Mati juga kau bang. Kau isu tinggal member gila. Ya, aku tengok macam mati. Wah, isu jahatnya kau so. Jahatnya kau so, tinggal member bang so. Ya, mati sudah dia tadi. Hai. Tak bertanggungjawab weh kawan men. الأفعال صوتها Bos sudah أعلى. sebenarnya itu. Kali pertama cepat. Pakitnya bagus. Gila kau. Baiklah. أنا لا أستحن. So. So gila tu. Sakitnya bagaimana bang kawanku ni tolong tengok je woi. Oleh aku tu sebenarnya terbang buat tadi.
Madi, kenapa dah hatinya Madi? Aku tu lah, aku dah terbang pun tadi tak dapat duk dah terbang. Tak dapat nak terbang aku. Wah. Ajar kau ya. Oh, kalau aku terbang di pelayaran jadi tu main pelayaran. Pelayaran yang sempurna. Dulu lah. Ai, ruginya men. Thank you, yes. Tapi tak apalah, tapi tak apa. Rumah kau tu. Tapi tak apa. Itulah, kawanku juga tolong tengok je semua tadi. Ya betul. Rumah. Kena ke rumah. Konten tikam belakang ni. Konten tikam belakang ni ya. Jangan ditiru ni. Hello. Jadi macam mana lah Lotka? Apa? Mati bola. Sirin, kenapa kau anti aku lawan di depan? Ya, Jangan-jangan dia nak balas dendam sebab kau tak Ya, jangan kau. Kau cakap malam juga tadi sama aku ya. Kau kena faham ya. So, ready retreat so. Weh, mai sakit bodoh. Weh, sisu tak masuk bodoh so. Weh, jelek ya kau so. Najo. Bukan aku dah mau ba. Kau dah cakap so. Apa pri Indomaret? Aku Indomaret ba. Jangan Wah, marah. so. Weh, tu mari so. Indomaret ba weh. So, apa benda ni so? Indomaret ba, aku jujur je ba aku Indomaret ba tadi ah. Ah, so. Aku dah cakap so, duduk belakang aku so. Ah, macam tu je so. Weh, ayah tu pro gila dia retri. Tak, ayah tu biasa. Ayah tu biasa-biasa je. Kau yang noob so, kau yang noob. Aku pula yang salah juga gara-gara retri. Zaman thank you for listening Zaman. Terima kasih pada Tarja Pati. Madi dia dah pakai minum nasi dah Madi. Kau nature lah. Siapa? Kualiti. Return. One time. One time. Setelah mana bila tahu wancan aku. Tolong! Oi, dia dah lari melayari kat aku tu. Oi, return. Ni dah anti lah. Boleh. Ajar dah anti tu. Aku sambung. Sambung. Pelayaran. Okey, go. Return. Go. Return. Apa dia sakit lah. Abang fly. Mampus kata. Mati kau so. Pada muka kau so. Weh, salah gila aku tadi tu pia. Apalah dia. Aku jadi beku gila tadi. Kesian kau so. Selamat gila aku sebenarnya tu. Aku selamat. Aku tengok. Gila aku. Pergi biar je aku mati. Aku sudah ludah dia nyawa-nyawa sudah tinggal fokus aku. Nyawa gila nyawanya tadi. Mana tadi sudah selesai nyawanya sebab kau biar memang dia sengaja mau mati. Tapi datang nak tolong. Weh, return. Boleh ni. Weh, dia orang tak ada apa. Kita boleh lock. Lock. Panci lock. Aku wancan. Aku lagi wancan. Dia dah tak ada wancan dah. Lulus. Aku ada lulus. Kejap lulus. Masalahnya Rembat lulus. Kejap lulus. Okey, dia dah tak ada tu. Dia dah tak ada. Aku melayari. Kejap ada lulus. Ni dia lulus. Nah, aku anti pada dia. Go. Ni. Lock. Wancan. Kemana dia mau coba dia balik je. So, sini so. So, cepat so. Ya. So, cepatlah so. Retreat so. Ya, sabar. Nah, aku yang dapat. Malah tak dapat. Memang dapat. Sebab tak ada orang tu ni kau. Tak ada orang anchor. Okey, ready. Kita Fat. Okey, kuasa. Go. Go, hati sekali. Kena. Dia dah kena. Mana? Semuanya yang elak. Abang mau fly ni, Dik. Abang mau fly. Fly
bah Madi, fly bah. Abang mau fly tapi tak ada ni. Bodoh, ada lodo. Eh, go san. Mati dah aku, mati dah aku. Sudah. Eh, sakit ni dekat aku. Weh, kalah bongok kita. Tisu bah, banyak tak bantu. Kau tengok so. Tengok. Tu. Kenapa bah kau so jadi lipas kudung so? Gila sakit, gila dorang masalahnya cuk. Kau masuk bunuh diri bah. Kau tak apa jaga KD bah so. Thank you. Wah. 75. Pergi KD gila. Kau jaga KDA bah. Mana aku jaga KDA nak aku mati. Nyata bah kau jaga KDA. Gila jaga KDA sebenarnya. Pihak memang betul dia original. Tapi kau jaga KD bah so. Gila, kau tengok dia Dia boleh boleh ni. tadi batu-batu begini. Belah. Maju kau bang. Khairul Azwan, thank you for message-nya Khairul Azwan. So bah jaga KD. Ai. Nah. Enggak, aku jaga KD mana? Ai. Nah. Kalau aku jaga KD. Aku bukannya hero yang di belakang. Di depan tuh aku di belakang. Oh, so kau di depan kau cegerek bah. Kau ogeng kau cross. Kau lipas so, kau lipas. Kau tahu lipas. Memanglah aku lipas masalahnya susah siap. Nak masuk tadi. Kau kena ada confident bah. Kena bagi salam dulu tu. Bagi salam. مسيرة أخرى على حافة المدينة. Keran, kayu. Los, rembat bah los satu los. Okey. Remat maksudnya dok. Maksudnya aja tunggu dulu. Iya dok, maksudnya aja dok. Orang ni biar aku suruh dorongnya. Ini return dari belakang tu. Mau macam tu je meninggal bongok. Mata meme-nya. Tengok dah ada yang Itu oh mantap so los. Ih, banyak bawa ni. mati jo. Sudah wadi tadi. Kubur sudah tipi ya. Terus. Piak, kau boleh ni piak. Pakai Twilight Armor. Yalah, aku buanglah ni anti Kurais ni pakai Twilight Armor. Ni kah Twilight Armor. Mau fight bot. Ai, kau hakiknya. Ai. Salah. Ai. Kau bela 1v1 dengan dia pihak. Piak, kau boleh sumpit dia piak. Piak lagi piak. Okey piak. Okey piak, lagi. Pas malam. Okey pihak. Piak lagi piak. Bentar kau kan. Lagi pihak. Piak mati kau piak. Lagi pihak. Piak mati kau piak. Piak. Masih selamat kau Madi. Indian bah. Kalian dari sana ini. Mengajar kau Madi. Selamat kerja Jo. Belakang betul. Elok lah. Bismillah puasa. أقدم معظم الوقت بالتفكير. Geng, lot lagi. Kawan kita ada kena tangkap tu. Nice. Okey, boleh. Nyaman ni, aman. Woi, Naju. Woi, siapa boleh ni level tu tu? Woi, ayahnya tidak aktif dah, men. Sabar. Walaupun tidak aktif tapi kena sabar, men. Reset pun tak apa. Reset. أنا لا Dia أستطيع. sambung, dia terus melayari, men. Tak. Tu. Go masuk tu. Masuk. Okey, ada mati. Kejap. Aku kejar. Madi balik kau Madi kau kena Madi. Aduh, si Madi bah bunuh diri. Okey, Madi. Madi. Gilanya Madi. Aku melayari. Ha! Hurrah! Aku melayari, men. Ya, OJ3 gameplay aku melayari. Ai, balik. Itulah melayari. Melayari si Madi, betul-betul melayari dia.
Macam tu main hari-hari Baik. Wah, aku ambil 20 kill Pelayari. Pelayaran yang sebenar. Total Walaupun dia ada miskin. Nampak? melayari guys ya, melayari Mak di kita. gendong los. Ya. Mak di revamp, woi. Mak di revamp guys ya. Mak di lagi. Woi, bukan kurang-kurang oh. Hari ini si Madi menyerlau. Ya. Tadi si Madi gendong aku. Betul. Malu baik baik. Tidak lah. Bisa main. Mulai. Bangkitnya Maklum. Hari ini malam ni si Madi punya jam ni. Dia punya jam ni malam dia menyerlah. Tapi dan pihak Nana Hypers tu kali tu. It's my time Ni apa? Angela aku main Angela. لا داعي للقلق Kamu dengan Angela. الطائف قد Thank you, وصل Sami Jamal. Baru kali ni tadi sama si Mek. جعلني Mak Di dia dia suka prank orang. Dia suka prank. Apa namanya ni? Kadang dia mau menyerlah. Aku macam Bros kadang- Gang TV. Begitu bang Madi baru melayar. أكثر من مجرد سلاح Miklin Penny, thank you for listennya. Kasih MVP kali ni so boleh bang. Ala. Tengah sedih ni so sebab stres bekerja. Biasa bekerja memang bikin stres. Ya ada kerja yang tak bikin stres men. Kita kerja antar tim boleh stres. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو kerja. المكان الذي Kerja ننتمي 7-Eleven إليه. boleh stres. Tapi Ya ada kerja tak stres. Malu apa bosku? Awal DM dekat Insta. لكمة باللكمة Bye. Kau baru jumpa. Bejak bertinya. Ujak. Stick ah. Ya. Cakap Cina dulu. Woso wo mai wani hao. Jauh cinci. Wo ai ni. tu mak dia. Oi. Oi. Eh dua Daniel, thank you. for Request bang, listennya, request. Tak ada lagi Madi. Boring bang main, boring. Komen tu. Boring. Tapi orang kau power tu Mak ni. Aku nak ni. Uish. Kasih nampak KD-nya oh. Triple kill. Ya. Lanjam main namanya. Maximus Agus, thank you for listennya. Maximus Agus. Tak boleh gila so tu. Kan Sini ada bini. jagung. الوقت والمجرى لا ينتظران Dia pun tak ambil one-one tu. Mana aku boleh troll je lah. Ya apa je masalahnya? Tak gerak malam Jumaat gila so nanti kalau dah 3000 عوالم Di mana? بدون خصم جدير واحد. Ya no JBD. Los. Kau ikut sekali Kau kah? pergi JB ke? Jumpa. sekali kan los. Tak pergi. Bentuk kau tak. Berapa bulan tu? Oh, So. ya kah? Tu berapa bulan so? Apa? Hujung minggu ni ke so? Iya, Jumaat ni ba mai. Oh, Jumaat ni. Pergi JB. Iya, Mai. Tengoklah keadaan macam mana. Iya, Mai. أنا يد وسأظل كذلك دائما مهما كان الأمر. Boleh kan kau bertanya? Boleh kan? طريق التخطيط Boleh. Menyerlau si so. Mana ada mau menyerlah Cyclops ni gila? Menyerlau lagi. Kau tahu Weh, tak Najwa. dengan Angela siapa boleh bunuh so? Kita. Uya kah? Dengan Angela. Hadir, Kau Palung. pakai skill apa ni? Sprint lah aku pakai. Jadi kalau golden begitu. sudah Madi. Saya berganti Sprint lah. Anik mah. Saya berganti Anik. Disebabkan kau pakai Angela kan? بدأ Ah. الصيد Ha. Aku masuk kau. دواعي Kau skill سروري kuat. Aku lagi heal. Kalah kau Oi. tadi. Ui, noh. Karina gila. سأكون هناك عند أول ازدهار Thank you. Angela retribution. Azhar. Macam dah retri ke, men? Lain perangan ni, men. Kenapa saya makan jagung? Ada jagung sikit. Hidup kan. Lihat ini mereka itu. أهلا بك في قلعتي يا صديقي. Melayari. Cari Patopia, thank you for Los, donation. Iko Kau los. tengah aja mau tidur luar. Apa? Ko. Kau lah. Adalah ko. Aku tak nak jungle lah. Ah. Ya. Aku jaga. Jangan. Mana muka Madi? Ada. Ada. Madi the best player kampung. Oi, kampung Takoi. Thank you Errol Muhammad. Suhaimi Jamal. Thank you 500 bintang. Masih bang. Semoga murah rezeki bang. Pernah. Main. Dia kena challenge. Orang tak ada berapa ribu star dah terus main Angela. Tapi tak main Maxmin pun pihak. Suruh Angela aja. Angela. Oh dia suruh main Angela aja. Jelah jaga aku lah. Janganlah challenge-nya.
Tak senang lah. Bagi susah sikit buat Kat So. Celestia tu Angela hyper. Betul sekali. اختلفت الدماء. Mantap mah. Layari. Goal player. Melayari pihak. Biko melayari dia punya jungle pihak. Melayari. Thank you. Terima kasih bos. Slow lah. Jemput tu. Okay, kamu semuanya ni. حلمت بإيقاف الذين سقطوا في ساحة المعركة. أنا لم أقتلهم. Oi. Bayaran. Jemput dia. Weh, tolong. Tolong. Baru dia tahu padan mukanya. Oi. Kau klik lah apa ya? Apa nyawa tu? معركتي لا نهاية لها. Ahmad Syahid, thank you for donation-nya. Nak lepas sini boleh ke? Trik teruk aku dari tik 1 sampai game 1. رمحي متعطل لإراقة دمائهم. Satunya. Kasih tadi rifle lah Pia. Lepas ni coba. Woi, murung men. Tak demam ke? Woi, kalau aku bukan sudah demam campak balik aku ni. هنا لا تشتهي السفن. Mencampak Woi, lah. kena demam campak 2 kali yuk. Los, sini Los. Ada lauk-lauk mu Los. Sini Los. واجه غضبا هاوية. Dia punya magic di bawah. Level 2 lah. Angkat dulu Los. Baik Los. رائحة المنافقين تثير. Baik Los. Aku ada hati. Jangan kasih pulang maunya digoyang. Betul duk. Terlah pula. Los, ada blue bar-nya Los. Retri dah. Kita retri lah. Boleh masuk. Dia pun tidak retri. Okey. Pantai Mati sudah aku dulu. لا داعي للقلق. سيموتون قريبا. Boleh los. Caw Los. Lari Los. Baik. Oi, nak ju. Pakai Boleh los. Okey je. Oi, balik aku. Baiklah. Dari legend 2 jatuh legend 5. Nyawa panjang Los. Nyawa panjang Los. Batin scroll. Nyawa panjang Los. Nyawa panjang. Ini yang listrik bukan kita aja men. Kayum. Oi. Thank you. Kenapa dia mencapai sekali itu kerja mana lah الذين لا يملكون شيئا لخسارته. aku tak tahu kenapa dia mencapai sekali semua itu. Apa lawan ni? Pergi go. Dia suruh go. Ya. Tidak ada ulti dah men. Waduh, si Mak nak pancing bah. Dah ada pancing nyawa aku men. Nyawamu itu kau kena 1 skill 2 skill lagi. Aduh, ada kawan sana pula. Allahu Akbar. Boleh melekat kat situ. Punya Syahid main kena makan sniper main. Aduh, dia keluar lah. Makan sniper saya. Kita makan sniper tu. Ayah. Ni aku ada tu. Hey, nice. Marah. Thank you, Piaman. Untuk 2 bulan. Baliklah aku, men. Baiklah, Piaman. Tak susah, Piaman. يعمي العيون. أعطني المزيد. Mana men, ada kah men? عدل رمح الفاجعة. انطلق. Kau damai. Masuk. Maju tu. Okey, aku cari dulu yang ini men. Jangan risau, apa ada di sini. Jangan risau. Allah, tak nyucuk buat dia ada. Ruginya men. Tinggal kita berdua aja gila. House claw buat dia pasal item. Jangan sampai akhir kau cakap begitu ya. Salah dia. Dia house claw pasal item tu. Gayanya dia. Nanti kena tangan. Macam mana boleh dah house claw pasal item tu?
Apa tu? Hati Lloyd apa? He's very slow Bantuan bottom. أعرف شعور المعاناة So, bantuan bottom tu. وأعلمهم Saya bakal tak. Tak boleh begitu, men. Bukan nak. Sabar dulu. الكل مرحب به في الهاوية. Bottom ramai ada ruby ya bottom. Bottom ruby man. Ya. Okey, mati Apa maju jangan dia. Aku ada ulti. Patrick dia dah guna shotgun dia guna machine gun إراقة الدماء Si mati tak boleh tu. Si mati Iya. tu. Patutnya ulti awal-awal gila. Yang risau kau dah. Yang risau kan aku tak risau. Balik. Sabar. Ada kawan kita nih ramai datang. Ada. Nah, dilanggar. Hapus dia. Oh, Altis not ready. Oke. Ui, tak lepas si geramnya aku. Ya. Kau heal je aku men. سقطوا في ساحة المعركة. Ada bau. Wah, the bomb. Dia macam أعرف شعور المعاناة Allah so. Lo, ويمكنني أن أعلمهم إياه. termeletup lah. Sorry lo. Sengaja. الفاجعة Boleh kan nih? Woi, ada rubinya datang eh. Ada rubinya dari belakang tuh, ya. Ini rubinya. Bagi. Baginya, jangan macam malu. tu je. Matilah kau rubi. Go. Pergi man. Waduh, flicker dia kepala dia. Weh, kena. Go. Udah. Nice one. قرروا للانتقام. Mantap. Wah, banyak gaya baik. Wanchan. Belum wanchan. Skill phantom lu. Wanchan ni. Sekejap. Hah? Apa di situ nak? Apa di situ? Bagi tahu. Baiklah. Wanchan lui. معادلة Mana main rekam main. Berubah. jadi win of روحي سينهيك. رائحة المنافقين تثير اشمئزازي. Lagi rubinya. Bangkit tak banyak gaya. Jadi support lainnya. Woi, Martisnya datang Yo. سأرسم برمحي طريق نهايته. Jangan dia bercerita. Tutup buku cerita. dia masih pakai kasut buruk lagi. Tidak tahu. أكثر الأشخاص رعبا هم قواتي. Mampus kau man. Aduh, kalau laju sikit je tadi dia ulti tu. Hidup tu weh. Burung, tangkap burung. Los, tangkap burung los. Wah, itu. Aduh, flicker gila dia punya. Tangkap burung los Jeleknya perangannya. Tangkap burung. Oke, baiklah. Sini. Apa itemnya lagi bagus? Tadi this is Ada cadangan kau pihak. Apa sih attack kau pihak? Pihak apa lagi pihak item pihak? Hidup betul. Apa? Item. Item. Oke, sudah tu. Ini Mythic Crisis. Itulah aku menyebut. Athena kah apakah? Main keras sudah lawakan, أنظر العيون. Bagi jaruminya nih. Bagi. Ya. Bagi. Bagi aja terus, jangan malu-malu. layaran man. Bagi. Hey. Bagi. Kuat jalan dunia kepala dia. Jadi house claw. Kuat dulu, house claw. Bukan.
manis-manis kah? Apa tuh manis-manis dia? Ni. Oke, kita apa yang betul? نجحت المعركة بأن Sabar dulu, bos. Banyak gaya Ju, percobaan menghaki Ju. Baca lah dorang nih. Ada nih kena nih, ada nih. أكثر الأشخاص Bagi ya bang kau. Apa aku kau tengah tak tengah pula tanya kau. Lagi tuh! Iya aku bagi ya. Jangan lari tuh! Iya aku jangan lari aku. Aku dah lari Punya anti kan? Hei, tiada mana aku bapak hai. Belilah ni. Apa? معركة Wancang. Mana? Sabar, aku beli anu lah, amuran lah aku beli aku tampak. Udah menang aja. Sadar dia lagi bang, dapat mana region, dapat cooldown. Bukan pelik-pelik bang eh. Kenapa saya nak ingatkan orang dulu. Baiklah bos. Hai. Layari aku layari lo. Layari. Aku pergi layar. Aku layari lo. Bagi. Kali best yang hantar dapat. Dia kena bola apa sangat. Pihak ini sikit pihak. Buat orang. Madi, kita kau makan Madi. Apakah kau baca buku bapak? Ya kau tu. Ya, baik kau tu. Tolonglah Madi. ينشرح على صدر المحارب سواء Layari dia men. Tidaklah. Mana wih jelekis? أكثر الأشخاص رعبا هم أولئك الذين لا يملكون شيئا لخسارته. Layari men. Let's go men. حلمت برفاقي الذين سقطوا في Woi Madi, mati kau Madi. Iya, sudah bilang. Gam. Tisu buat tanah arti. Wina, apa kaitan dengan aku tak muat dulu? Kenapa aku anti mobil? Mati kau los. Mati kau lo. Mati juga nih, bro. Mati juga aku pihak. Enggak. Belakang ni makan banyak ke? Masalahnya kena arti Farsa bau tu shutdown. Memang masuk cocok. Oi, sabar ni, jangan mati dulu. Jaga dulu. Pihak, jaga pihak. Oi, pihak. Ngelak oh pihak. Gila. Ada jiggle siap weh. Yo. Berapa ni? Kau mana tim pihak? Sabar, men. Kita kena layari, men. Kita kena layari. Hai. Ai, orang macam Gegamnya aku. Keluar sudah dari badanmu lah. Kau patut tanya tadi. Kalau sudah masuk si Aul. Ya, Tuhan. Maaf, tanya ulangan kami tidak dilakukan. Tos, matilah kau. mau lo. Di situ, balik. Dia udah kuat los. Ui. Weh, tinggal kita 3 orang Madi. Kali ini kita jangan mati, kita main relax, santai, tenang. Ui, dia orang boleh menang ni tu. Go. Artinya tu. Maju. Astagfirullah. Bodoh lah Karina ni semua. Bodoh. Jangan mati tu. Woi, Karina ni cocok macam gitu je. Tak guna punya perempuan. Gila. Tak guna yang perempuan. Cocok macam gitu je. Tos. Wah, dalam skill aku dok. Sakit dah. Tos. Balik dulu. Weh, this is not good man. Tunggu ni. Weh.
Nak main lagi. Apa dah? Nak je bolehnya kalah. Wih, comeback gila enemy. Wih. Karina tu main sodok je tadi. Dah macam tiada risuk. Ya Allah. Sebab kita tak ada tank. Aduh, apa tu? Satunya tadi. Kita tak ada orang yang boleh taruh depan, bah. Aku tunggu momen untuk melayari, men. Tak pakai one chan ke mana Oh, one tu. chan? Macam mana tengah wancan kalau dia beri damage magic aku tengah wancan. Tekan je, di mana tu dia tak jadi skill macam. Ai, tak boleh. Si Mak Di tak boleh buat apa je tadi, Jo. Yo, kan kau nampak tu kan? Orang tikus je, Dok. Sambil baik. Ya. Kayu. Beginilah. Hai, rancak-rancak kalah supaya rancak-rancak kalah. Tapi saya nak melayari je, cuma saya tak boleh. Dia kayu balik. Baik. Muncul boleh nail ke ni? Apa dah si Muncul ni tak pakai otak ke? Ya, itulah loh. Bukan Muntu ni Haa. Beli tak guna kejadahnya. Allah, bang. Abang angah cenor. Abang akan cenor. Kau sekali dah kena balik dah tadi. Bukan, aku tadi tak ada momen nak masuk sebab aku kalau nak masuk kena ni, bah. Karina tu dia odok, men. Tetap coklat. Kan. Karina tu serodok aku nanti, men. Kejap saja Mak Di kena nerf. Win Aju. Alah Mak Di dibilang sudah kau di nerf Mak Di. Ai, apa? abang malas sedih Baru cakap tadi kau Oh, malas. dibilang kau dibilang di nerf sudah. Kena Daniel dulu tu ya. Ya jangan biasa bikin kuasa yang kebesarannya. Tapi dia butuh Karina tu tadi. Aku ada Athena. Aku dia suruh je begitu. Tidak, belum siap Athena lah. Trail je tadi. Kau dia sakit gila. الألم Satu game je. أنا أكثر من مجرد سلاح. Woi, tapi tadi tak boleh buat apa. Farsa duduk momen dia. Ai, Farsa tu. Iya, Jo gila bunga Farsa tu. بالنسبة Buat siap لي Farsa tu. المرح هو كل ما يهم. Karina counter Radiant Armor so. Oh, Radiant Armor ke counternya Karina? Assalamualaikum abang. Esok sekolah tapi saya masih tak Bukan tidur lagi. Athena kah? Pergi dah tidur. Bukan Athena. Athena Radiant macam tak? Asia. Twilight Armor, men. Siapa counternya anu? Twilight Armor, Radiant Armor kah Athena? Twilight Armor. القناص جاهز. أعطني هدفا. Hyper siap. هذه المرة Los Hyper Los. لي. Minggu lain Los. Kari. Ai, minggu lah Los. Pantai. Yai. Ngap. Suruh mandi kulit tiket bapya. Oh, suruh close kecuali Salam dari Sarawak so. Kami sayang kita semua. Halo orang Sarawak. Kami sayang kita, Ba. Ais. Mana Ba kita Sarawak? السيوف الثابتة تخترق بعمق. Itulah. Baru satu game kalah. Kita nak melayari sampai 6 jam 7 jam mau. Ci gặp lâu king cổ à. King chỗ Radiant luôn. Armor untuk counter Karina so. Damage berganda. Oh, Tapi tengok abang main. Tengok saya sambil tidur. Ingat apa lu dah. Baru tahu lah. ستكون أرض دفن. Aku kan untuk damage kecil-kecil Mana macam ada? Putun, Kau pakai Amon, jagung. Chang'e, Harley. Dia Itu kalau baru bukan ngam. Di page baru lagi ya. Kejap je kena buff. Terus kena nerf. Itulah. Item akan menentukan juga apabila item akan buff. Bruno sekali tak kot. Tak guna Bruno. Di situ yang dilupakan. Ya, belakang goblok. Sini apa? Umum pasal ni, umum mengamuk ni. ديكستر حان وقت عرضنا. Mak Di punya gameplay sayang sama dengan selalu. Kena counter gila kulot dengan si Anu gila Leslie. Ya kah? Ya ke? Oh ya. Quality kan? Aha. لقد بدأ الصيد. Damage minta Ya. kan masuk. Ya kah? Iya lah. أونيمارو أنقذ قومي من Teruslah. الشياطين. Ya, serius. Kau tengok si Sony. Lepas tu bila kau ulti kan so. Bila kau ulti, sembah ulti kau so. Ya. Pas dia cakap see you tomorrow. Itulah so. Kau tak ni bah so. Kau tak baca habis-habis bah so pasal meta so. Kau tak baca meta sampai habis so. Kau Tahu tak tengok aku. meta ke so? Kau tak tengok meta ke so? Balas baca. Kau malas baca kan? Macam mana nak berjaya kalau kau malas baca so? انضم إلي في عالم Yalah, أحلامي. yalah.
Kita combo game ni, combo Woi, kalau main dapat ke hero haram ni bantu. Dalam dia, ليس بيننا Waalaikumsalam, Alexander. Ni tengok Boba assist. إليك 29 Yeza. Siapa ni tim lawan ni? Kenapa lain macam dorang punya hero ni? Saber, Lunok, Grok, Lapu-lapu. Betul lah. Salah dia, hero lembut-lembut. Banyak baru dash semuanya, baru boleh lari tu. Woi, menyesalnya aku ambil Cloudy. Alah, okey je tu. Okey je, so Hani tak mau besar langsung. So nak makan cemeh lah. Lagi KS. Nak ambil last hit je. Ambil lasi, ambil kill banyak, lepas tu menyelah. Cakap sikit nak bebel. Kita cakap sikit kena bebel lagi. Kita cakap sikit lagi. Oh. Gimana weh ceritanya ni game ni? Makan cemeh basuh. Buat bebel gila kamu. Banyak bebel lah. Aduh. Halo juga. Nak aja ni hari-hari. Buruk tu gila betul. Alah lu. Ganggu kenapa nawam. Dia berani dia mengganggu kawan-kawan saya tengah mengambil skill. جثث باردة للجشعين. Los, curi ya Los, mau je Los. Dah. Alright. تشعر باندفاع المحيطات. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغبات. Dapat kita dapat. Nice, kita dapat. Aku nampak dia tadi gempak gila piak. Command style. Okey ke so? Sihat ke so? So sihat ke so? Tahu ke yo, tak sihat Masih aku. ada sisa. Weh, aku pancing los. Allah, sekali lagi Rina dia. Aku pancing. Go, mau go. المد ينخفض. هذه هي Kunci Madi kau sudah do, nyawa-nyawa tinggal los. Kau mau sia-siakan pengorbanan Kunci Madi. Basik duduk. Weh los, rasit los. Aduh. Ya Allah. Orang datang semua. Los, pergi Los. Nice one. Kematian aku bukan sia-sia lah. Mantap. Dapat. حان وقت التغيير أيتها Kematian sia-sia. الشمالية. Nice. Ngam ni. Okay Los, nak gimana? Idol Idol. Macam gitu bunuh dapat idol. Anggap ni. Kau mesti tu pun dapat idol Taruh dulu main. Liga dah main. ليس Kita dah liga dah بيننا Los. فقط بل هو المكان Balik الذي aku main. Santai dulu main. Kalau dia okey tu pakai wing يستطيع saput tu. الرؤية Boleh lah. عبر المحيط ولا عبر رغبات. Weh, pecah muka aku tu. Wah, kalau dia nyaman. Weh, Rizal. Dia punya tentera reset. Waduh, tak sempat. Oh, kalau lapu-lapu arti aku tak boleh arti tu. حان وقت أيتها المياه الشمالية. Sabu. Tebu datang. لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Lapu dia ni تشعر باندفاع. Sini boleh. Aku dah arti ni. Nice one. Tak boleh jawab Wanu tu dia punya skill satu lagi dari aku men. Hikmah Itulah janji dapat. Thank you for Game the Pokemon Rizwan. Halo, mana adik kesayangan So? Si Toyol. Siapa si Toyol? فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Bila lagi pi. Istinai. Oh, yang mana tu? Apa lagi apa? Ya Tuhan. Kalau kena. Tolong Oi, kau punya sikit pun tak apa. ينخفض. Iyalah. هي الظلمة. Gila kau. Ni tadi.
Tak mati. Hai, Los. Hai, mati, Los. Weh, Aku pun nak ulti. Aku dapat Leslie tadi. aduh, tak pergi balik aku. Dibau lagi ni. Sajanya aku mati begini. Mati dengan siapa, Los? أشعر باندفاع Tak beri ulti ke? Aku dah baca nak ambil Leslie tu tadi. Kali, thank you for sinyal Razon kali. Pala dia ini ni. Ya, itu lah dia. هاي هاي ترقد في Los, clean, Los, clean, Los. Oh, tertekan, clean, tertekan. للجشعين. Ada berubah dia. الندم يملأ وجوه جميع رجال الغاية. Aku ada ulti ni kalau nak. Kita tiba tu kau tadi. Go. المد يرتفع، المد ينخفض. Hai, sini, dapat ni. الرحمة من البحر. Woi, mana teammate kita tu? Mana teammate kita tu? Ini aku yang berdiri. Itulah. Aduh. Macam mana orang masuk kena Roblox? Hai, kami dah masuk dari belakang dulu. Mana boleh aku anu? Ui, macam tu je, Los. Ini tak adil, Los. فيما لا يعلم. Iyalah. Boleh sanggup untuk farming, Los. So, Cantik bergaduh. teruknya perangai kau, So. Ini jogging aku lagi ni. Teruk kau perangai kau. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط. Kau pentingkan diri, Bos, So. عبر رغبات. Mestilah aku makan. Hadis air. الرحمة من البحر. Los. Nipu bodoh hero ni, bapak semak. Itu lah, macam tu je. Tak ada modal bodoh si Sabri ni. Sabar dulu lah, bos. Nak buat Macam kemana? mana tu ni kita dah main ni? Tahu, Los. Tidak tahu, Mai. Masalah tadi nak opening lah. Madi melainkan kau, Madi. Kan? Kau tahu aku di sana. Itulah, aku mati kat pun. belakang. لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Masuk awal sangat aku rasa. Tak banyak, Los. Kosong. أشعر Woi. باندفاع. Kau tengok kan sabernya. Jeleknya apa perang itu saber. Jangan risau, jangan getar. Itu kan tu bukan. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغارقين. Kau lolos gitu. Ramai. Los, ramai, Los. Ramai. Risau Betul, Ma. sia. Risau sia. Adakah, Mai? Oh, لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتك. Saber ni, bah. Mana dihantar je lah tu saber tu. Mundur. المحيط ليس بيتنا فقط، Iya, terlampau بل main tu. هو المكان الذي ننتمي إليه. Kau tak kan geroknya aku ke depan je tadi kita. Iya. المد يرتفع، ni. ينخفض. Mati juga aku bergerak betul. Belasah. Pala dia. Hampir mati aku dah balik aku. Wih, Rasik. Baik, Los. Double, Los. Mantap, Los. Double shot, Los. Oi. Siapa kena hati dia sendiri? Kau bukan aku pun. Saya kena Ruby kena. Ruby yang kena. في قاع البحر. Tapi Leslie dia mati tadi, Leslie dia. باردة للجشعين. Okey. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Baiklah. Ni ada Sabri sini Nak? Siapa nak? ترقد في قاع البحر. جثث باردة للجشعين. Jauh dulu. Dia orang ulti ya. Jauh. Dia semua dah ulti tau. ليس بيتنا Dekat tu, فقط، dekat tu.
بل Duduk ada هو kolam ya. المكان الذي Sabar aku main dulu Sekejap, 5 second, 5 second. Tengok tu kelatnya tu. Anunya. Lasi mai. Meninggal Iya sudah. Mai, iya Mai. Oke. Ayah, halu. شعور باندفاع المحيطات. Sebenarnya Ada boleh enggak? Siapa boleh? Wih, nah ramainya kau dapat mati tapi itulah kami jauh gila duk. Boleh ni. Kumpul Lasi. Terus. Ratakan. Baik. Nice one. Cheers. الندم يملأ Tuh, ciao tu. جميع الرجال. Kata pula aku nampak ada Ada. لا أستطيع الرؤية عبر Pihak sini lah pihak. ولا عبر رغبات. penalti kan. Oke, baiklah. Hit and take kan. Tapi kalau sampai Baik, pecah sudah towernya men. Nah, kan? orang. Boleh ada orang. Dia macam main sampai subuh. Dia kurang lah macam tu. Hebat juga. Kurang ajar. Kena juga Lasi. Gila. Tadi tu tak dapat. Wah, pala dia. Kenapa kau mati gila? Ruginya. Kau tak wei nanti jadi yang mati. Aku cari dah satu tu mati. Tak mati juga pihak yang mati. Terpaksa pakai rate habis. Aduh, ruginya tadi. Masuk lagi pak. Pernah balik tadi. Dorong lu. Terima kasih 100 stars. Sampai subuh. Lama ni. Lama juga. الندم يملأ Weh, Sabri dah 7-0. Kena shutdown. Gigi top kosong. ترقد في قاع البحر. Sakit. غرفة باردة Aku nak try curi dia للجشع. punya Leslie dengan Sabri. Tak boleh masuk dulu lah men. Weh, Boleh kan belakang ni? terus je lah Saber. Apa ni dia bensinnya? Mati aku pihak pala dia. Weh, Najo lucunya bagi ni. حان وقت الشمس الوديان Weh, الشمالي. itu berarti juga. Pernah je mati. Lagi hijau. Dia abang tu situ. Masalah aku pakai bensin apa? Mati aku. Mati aku gara-gara bensinnya aja. Mit. Ya, tak sempat lah sudah tu. المد يرتفع المد ينخفض. Tak lah, buka mail lah. Kita punya 2 tank tau. Jadi kita mesti boleh menang punya. Orang menangkap. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغبات. Boleh ni. Aku dah mati. Weh, aku mati dengan siapa? Leslie belakang tu. Weh, Leslie weh. Pala dia. Aku mati dengan siapa? Leslie. Aku mati dengan Leslie ke? Tak logik Leslie dia match dia tu. Dia tembak aku kau tu. Dia tak logik dia match dia. Kali dia tembak tu. Oi, sakit je ni musim cari sini. Dia ada balas ikutan kan. Hai, Twilight Armor lah ni kan kalau kucing dia. باندفاع الحيطان. Loading. Boleh main. Armor apa ya bagus? المد يرتفع المد ينخفض. هذه Dia dah kunci lah. Try. Siapa kunci? Enemy dah kunci. حان وقت Tak menanya lagi siapa kunci? أيتها الوديان الشمالية. Siapa lagi yang akan kunci selain aku? Selain Ya. Kenapa aku tanya?
Sengaja mau tanya soalan bonus. Oh, aku nggak boleh pilih depan sudah, Dok. Woi, di depan tuh Ruby, Dok. Paling bergaduh dengan lapu-lapu. لا Mana أستطيع timurnya piat? الرؤية Lano, عبر Madi, المحيط tengok bawah semua. ولا عبر رغباتك. Kasih tu. Macam mana boleh mati? Los. Lampu dia. Satu jadi defend macam mana dia? Saya ikut mana? Dabo. Diorang tak ada ulti dah so. Dorang tidak ulti tapi dorang sakit. Lemahnya kau so. Nago, lembut baku men. Thank you Aisyah, Fi Ahmad. Kurang-kurangnya dia tak jadi ulti lah, bah. Turun bah 69 Madi. Hai Madi, disuruh turun 69 Madi. Stressnya aku. في قاع Ya, lesnya aja dulu. Kau boleh tangkap lesnya mudah-mudah lah Madi. باردة للجشعين. Aku akan mati dengan Leslie-nya kah? Lesnya aja duk. Ya, lesnya aja kau cari. الندم يملأ وجوه Halimunan جميع masalahnya, رجال men. الغارقين. Tak ni aku ada kongsi lah, aku ada flicker. Nasib. Lah. Nak set up kat mana ni? Nak set up kat mana ni? حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Oh ni boxnya ni. Aku botol lah, aku botol. Ada Sabri semua, ada Sabri semua عبر المحيط ولا عبر رغباتك. لا تحشر أنفك فيما لا يعلم. Nyawa men. المد يرتفع المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Banyak gaya buat orang ai. Madi, tengok bawah di dalam tu. دفاع المحيطات. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Dapat ni, man! Woi, aku dah colek Sabri tu. Woi, Lesi tu sakitnya. Engine tu jak. Woi, aku pakai ulti, pakai imun sudah. Masalahnya, bensin lampu-lampu jangan kasi mati aku. جثث باردة للجشعين. Sabar, Pak kau. Serius lah. Dia tu, cari yang belakang dia tu. Masalahnya lampu-lampu tu pergi berdiri dekat atas. Mati aku. Wow. Thank you. Pergi open map Madi dan ni. لا أستطيع أبا. الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتك. Masalahnya aku لا تحشر أنفك فيما لا يعلم. lampu-lampunya di luar aku. Orang sekitar jadi tu dah menanggapi. Gila yang satu orang. Aku sudah kasi naik klik bawah, Mai. قل في قاع البحر. Tengok, faham. Dia lampu, weh. Sabernya tu. Kicau. Tak boleh lah. Dia punya dah tunggu kat situ dah. Punya duduk los. Dia Leslie kat belakang tu. Masih
masalah kau duduk المحيط ليس بيتنا فقط Itulah, okay. Aku split dah kan macam tu kan. Ikutlah sini. Aku split dah, aku split. Si siapa ni? Ruby dua tank. Jadi dua tank Ya, betul. Pergi Bang Madi. Oi. Aku ni lah suruh cover lah si Ruby. Cepat aku ambil stack ni Madi, cepat kau. Buka. Dibuka ya, aku ambil stack ni. Aduh. Bunuh menjadi kau ya. Cepat. Oke. Iwan dalam tapi ya. Hilang betul lah lapu-lapu tu. Ini jangan. المد يرتفع المد ينخفض Aku ada amur tu ni, kalau aku mati lagi oleh lapu-lapu tu. Aku hancur lah. Kau tengok. Belakang ni, ada apa ni? Orang tadi. Oh, apa? Jelah flicker. Tidak. Lolek yang perangannya main begitu عبر malu. المحيط ولا Dah عبر flicker. الغابات Dah mati tu. Jelah flicker Leslie. Astagfirullahaladzim. لا تحشر أنفك فيما لا يعني Datang. Oh, terkejut aku. Mati aku ni. Ada ubat Leslie tu. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه Woi, gila damage dia tu. الهدم يملأ Angkat وجوه BBM-nya, جميع Dul. الرجال Sabar, Pak, sabar. Ruby depan, Pak. Ni belakang ni. المد يرتفع Aku dapat. اطلبوا الرحمة Itulah los. Problemnya los dapat tu pun dia pun. Ai! Susah Juk. Tu tadi yang tu kat belakang tu dia rapat dah. Jauh masalahnya lo. Jauh. Tak boleh aku paksa, nanti aku mati. Cuba bawa pasal. Tengok berapa lasik tu, men. Woi, cepat. Lasiknya tu, men. Hai. Ya Allah. Mati dia tu, men. Oh nak mati dah aku. Ya Allah. Dia hit aku dia mati. Am dulu mai gua. Jaga pihak. Dulu lah sikit-sikit men. Siapa yang dorong sekarang nih? Grup dengan MM Japun. أيتها الوديان الشمالية Madi sini Madi. Mana dengan Madi. kau? Ya dengan Mau aku. mandi momen Boleh, tak? Macam semalam kan ni tarik ulur dia. Oh, tu boleh ya. Sudah dia guna alpinya men. جثث باردة Artinya للجشع pula dia punya flicker. MM tidak ada flicker do. Okey. Dia ada lock lah. Nak fight lock. Barulah. Mari load. Go. Kena terus goblok. Geng, load geng. Geng kena. اشعروا باندفاع محيطا Kita boleh warlord. MM-nya tiada flicker tu. MM dia dah ulti aku Memang dia ada ulti aku lah. Tu depan bah, siapa si Ruby. Ini musuh, depan bah. Kalau dia. Weh, bagian kiri buka التغيير أيتها الوديان الشمالية Sudah depan dengan apa ni? Kenapa kau di situ Madi? Sabar. Madi, siapa yang membuka? Ya. Itu clear lane. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط Weh, siapa di belakang ni? غاباتك Bisa ke tu? Bisa. Boleh tengok ni. Aku cuba cari ni. Kurang nyawanya. Dia dapat ni. Dapat. Okay, nice. Nih, dapat. الجميع Nice kill. Just baik so. Just sikit. Sabri. Nice. Boleh end ni. Minin. Nipu Benjen tu. Go mini men. Seorang balik men. Go boleh end men. Begitu. Boleh ke? Ui, boleh end. Tolong lah.
Rusak gila Benjen ni. Mantap. Yeay, GG tu. Dapat Leslie menang ke dah. Lah Benjen weh. Nanti cuma di momen macam tunggu raya setahun sekali. Ai, sabarlah. Tapi sekali moment terus end. Tahun sekali. Sekali moment terus end, man. Termenung gila aku dengan Benjennya. Aku pula kita tinggal suku banyak aku Benjen tu je. Oi, tapi tu lah. Dapat. Oh, ai sakitnya Leslie tu. Dia lanyak kau meow-meow. Dia udah dipotong oleh Benjen weh. Tapi okey lah, Gampiak. Satu moment terus end. Ai. Thank you, Fendi. Sampai on. Satu Aku stop lah men, aku stop duk. Susah bah mau cari, man. Si Aul ganti aku, aku mau ada urusan nanti pagi men. Ya ke? Kau end stream ke? Baru jam 11. Iyalah orang mau balik tidur lah, mau bangun pagi, lepas subuh mau jalan sudah. Yalah, so mana si Aul? Orang Ada ni. Suruh dia cepat lah buat sekarang. Jari tunggu dia dah 4 tahun. Kamu Awal lagi, so baru pukul 11.30. Iya, aku itu aku dapat memang tidur dapat supaya aku dah dapat Di mana lihat tu? yang Di mana? itu. Di mana tu? Hah? Di Pergi mana? yang hantu, yang tu kan tu balot. Sukan di mana tu bagi tu? Iya. Di mana tu? Kau dah suka apa? Yang main Futsal ke? Iya, yang main futsal tu. Wih, gila sebenarnya futsal Iya, aku main futsal. Bukan kaki bangku ke tu? Oh, ini yang liga tu ke? Tapi di situ Eh. aku kan jadi hebat dengan aturan-aturan dan gameplay yang penuh dengan edit akan jadi hebat. Bukan, yang futsal tu besok ni ke? So, yang lawan dengan Cup Presiden tu. Dah tahu lah aku. Masalahnya ni besok lah pagi ni disuruh. Itulah aku mau Thank tidur you ni. kayo penestarnya. Boleh. Oke lah, aku bubar dulu men. Bye. Bye. Awal besok. Oh, boleh buat men. Nantilah besok malam lah Alah, sambung. besok jam berapa kau gerak? Boleh buat men nanti. Besok jam berapa aku gerak? Lepas subuh. Ada biar awal lah. Iya. Jam 3 boleh lah tidur. Ai, Najo, kau ingat aku orang rajin kan? Awal lagi lah, bye-bye. Mana si Aul? Hai. Keluar boleh. Jauh bah, nanti dia sidai lagi, men. Aku nak tanya robot dia robot nak main. Tanya robot. Tanya robot dia robot nak main. Kena tanya los. Tadi mandi pam bottom last tadi. Bukan, tadi tu aku guide ni bah, strategi bah tadi tu, strategi. Aku bagi dulu masa-masa dia keliling. Kecoh lah so. Bangun pagi pun kecoh. Orang selalunya kalau pagi kerja. نادونني بالبطل لأنني أنقذت أمتي من الانهيار. Thank you Hasan Nipar untuk 100 bintang. Jangan saya tahu panggil sikit lagi. Dia ada si Rose. Ya, go kah? Siapa si Ros? Kalau mau tunggu si Au ni 4 tahun, men. Itulah sisa aduh. Dari masa so sudah jadi manja lah. Kenapa tu habis awal? So manja gila. Pagi dia nak main bola katanya. Ada ke orang main futsal lepas subuh? Itulah, selalunya main petang lah. Di situ seorang je tu main futsal. No. Malam tengah malam. Bagus juga lah. لا داعي للقلق. هاكاي قد وصل. Tapi kenapa lepas subuh dia main bola tu bang? اللكمة باللكمة. Kebiasaannya futsal orang main petang. Malam. بالنسبة لي المرح هو كل ما يهم. Dia main seorang-seorang tu rasa. Aku rasa dia sepak bola masuk palang gol lah dia. Dia sepak bola. Mau main ke? Ada slot wah. Kenapa dia main dengan Apa? هو أعظم هدية مني لك. المحيط ليس بيتنا Yang فقط pandai nyanyi tak? بل هو المكان الذي ننتمي إليه. الألم جعلني أكثر قوة. Mohon maaf tak buka lepas Tentu subuh. solo pula. Dah panas. Nanti turun lebih pula. Tidak lagi. Bola apa yang dia main sebenarnya? Terima kasih 50 bintang. Awak.
request. Ada yang request tak? Kita tak buka kot. Maju apa-apa pun. سيرون القسوة Begini dah, kita mau bisa buat ni. Ya. أكثر من مجرد السلاح. Hai, orang request sini lah. Bola live kot Los. Oh iya ke? Aku sedang main bola pingpong lah, Los. Mungkin dia main bola pingpong. Bola bowling kah? Bowling padang kah? Main apa tadi? Balik. Aduh. وقت الانتقام Sisi. Ataupun ni. Isi bola dalam mangkuk air. الوقت والمجرى لا ينتظران أي رجل أو فتاة. Boleh lah. Boleh tapi sakit cok. Awak so end live tu? Pia, PC game Pia. Itu PC kau kenapa lah? Risiko hari tu ni lah dia. Oi, bunyi Cina, man. Yeah. البشر يمكن التخلص منهم Apa hal lah tu? Yang apa tu? Marah. Yang apa tu tadi? Bunyi silong, mak. Silong. Bunyi silong? Ya. Dia makin sound tu lah tu. skin Cina. Tak ada je kau try dia ambil Los. Bunyi tu kalau. Assalamualaikum warahmatullahi salam. Ya, aku relin botak tu. Kat mana? Episod nak bayar. Tak, dia memang auto pick dia akan keluar. أنتم Episod جميعا nak bayar bil air juga sebab tu nak cepat. Tak juga, di mana game pusat. Tapi ada orang jerit. Tadi aku pun Aku pun ingat ada orang jerit. Siapa jerit? Rupanya si Zilong. Dia bunyi suara ni, man. Cici, Oh. Tapi kalau aku cek bahasa Arab, dia cakap bahasa Cina jugalah. Tak juga, aku rasa aku bahasa Arab kan, Los. Tapi memang karakter hero tu dia keluar dalam bahasa ni, Los. Cina. Mesti aku tulis belakang. رغم كل الأزمات التي مررت بها Aku carilah. سأظل قويا متماسكا. Dan dulu dia ada Robert Bumbung untuk 99 ID setting. Hai balong halo bos. Welcome to stream. Dia salam kat paper. Boleh Mai Sarah. Dia punya orang ni nanti. Buat sound effect. Please welcome to DJ. So merajuk lalu. Balik Gaso. Hai, main futsal Gaso. Ya. Kick ke? Lah, Kick ke? Dia jerit Chang Bapo. Oh ya, apa tu bunyi tu? Dasar. Dia ada hati dia nak jaga tu. Betul. Ada nak merajuk. Kalau dia merajuk, orang kat rumah lagi dia merajuk. Jadi dia jangan merajuk. Gitu. Sebelah mid lah. Shirin. Ya, so merajuk dengan siapa? Merajuk dengan diri dia sendiri. Ataupun kena marah dia dengan video lah. Dari awal. Dia marah sebab game Ruby pun tadi. Lepas tu bini dia chat. Oh, balik rumah sekarang. Lu mau lawan. Dapat ni, man. المحارب الحقيقي لا يهرب. Dia dah tekan spirit eh. Dia dah tekan spirit eh. Oh, Jilong. Okey. Alah pihak. Pakai ni. Apa namanya? Inspire. ضربة واحدة قتل واحد. Dia akan cocok dengan kau sekejap lagi. Terima kasih Hakim Nifa 110 bintang. Wes, lagi dia tak ada ulti ni kita boleh ni. Salam dari Kelantan. Salam dari Selangor juga, Siksa dia bos. ni. Siksa dia so. Hai, pihak. Siksa dia ni. حان وقت تلقينكم درسا. Semua dia tu. Allah tak kena. Rabun baru. Hilang. Terus. سأعلمكم بعض القوانين. Woi. Sakitnya lah. Kena sodok aku tadi Dah kena sodok. المحارب الحقيقي لا يهرب. Masih aman ke? Aman je. Cuma dah epic kan tadi main dengan orang jadi Show. balik naik kat rumah. Oleh terus. Jilong menangis.
Eh, tak kena. Mati. Mati. Gilong. Hai, lari tangkap, lari miring je saya orang. Kenapa aku punya tiga aku tak kena dia tokek aku ah? Ya Allah, kenapa kau lari biar? Kau anu lah tadi, aku kan tank di situ. ضربة واحدة قتل واحد. Wah. Sama-sama nak beli PC boleh PM saya sini jual murah-murah Eric lah. Beritahulah berapa harga. سأعلمكم بعض القوانين. Ini tu dah waktu sekarang. Okey je. Kalau dia ada idea. ضربة واحدة قتل واحد. Jangan laju lagi kan. Gilong mana? Apa? Ha? الحارب الحقيقي لا أبا. يهرب. Milo aisku. Ada di bawah Milo ais. Tak, bukan. Bukan. Siapa yang kata Milo aisku? Nak start bang. Lampu saya. Oh, dia orang ini ha. Minumlah kalau mau. Tapi disebabkan Ya, ya, ada. حان وقت تلقينكم درسا. Siapa mai? Ingat tutup pintu. Ai. siapa kau nak bunuh? سأعلمكم بعض القوانين. Langsung. Apa los sini los. Juga aku los. Dia orang suka gang top los. Buat apa tu mana? Ya. Tengok dulu. Study game ni. Aku dah ulti los. Aku di second, skill 2 aku. Gilongnya pun mana dia mau suruh aku ni. حان وقت تلقينكم درسا. As long as aku ni sedap. Apa ya aku? Dia pun Apa yang aku tersiksa. ready tadi? Gilongnya mau mati. Aku tak ada ni apa. Dan tapi boleh lah kan? Laju siap lari. Sonic. Mari. Dia mati dah. Aina, macam mana ni? Hebat dah. Okey, dah nak apa? ضربة واحدة قتل واحد. Jangan kena tangkap dengan biji dua je dah. Boleh boleh lah tu. الحارب الحقيقي لا يهرب. Langsung masuk tadi memang dapat kill tapi tak apa-apa tu. Dia suruh aku Gilong. Mana Gilong? سأعلمكم بعض القوانين. Ya Allah, aku dia taik kau dah los. Sorry aduh. Sorry. Ai. Tertarik bah. Bakar dia back. Baik rupiah. Thank you, Isyabai. ضربة واحدة قتل واحد.
long. Gigi long bah. Gigi long bah. Ah, Kimi bumerang aku. lah. المهارة جاهزة. حان وقت تلقينكم درسا. Mana ah? المحارب الحقيقي لا يهرب. Dia tengah ni turtle. Ini mati pula. يا Tapi dia tak mati. Oi, kenapa buat aku ni? Dilong. Dilong. Aduh, dilong. Kejar dia ke. Ni dia. Mana Boleh. Hai. Maraton ni. Si Dilong tu maraton. Ke sini men. بعض القوانين. baik ke duduk. Jatuh ke tadi. Panas. Terbakarnya aku gini, Pak. ضربة واحدة قتل واحد. Lagi. Oi, tak kena. حان وقت تلقينكم درسا. Dia ni tu. Ini dah dapat. Next hantu. Tengok dulu macam mana ya. يا سأعلمكم بعض القوانين. يا Dia ada gigit mana dia? Ada, aku ada gigit. Okay, loh. Nice one. Mari dia. Ya, ada silong. Tahu. Hilang ah. Di bawah pintu. Boleh los. ضربة واحدة قتل واحد. Hai, tak kena aku. Nice. Aku panah hati betul lah. حان وقت تلقينكم درسا. Dapat ni. Apa dia berdiri dekat Dilong ni? ni, dilong ni. Punya kejar. Lima dia lah. Alah, lagi bos. Lomit. ضربة واحدة قتل واحد. Aku melarikan diri aku men. Los, aku ada hati los. Kena sokit lah kasiku. Hai. Balik lu. Thank you. Zakwan Zambi kita. حان وقت تلقينكم درسا. Dia nak live. So, saya kita tak live. Balik jangan dah tersusah mulut orang yang tak boleh tu. Saya okey je. Santai bos. Salah pun. سأعلمكم بعض القوانين. يا Koran. Awak kat mana? Awak kat المحارب mana? الحقيقي لا يهرب. يا Slow. Aku gigit dia ni. واحدة قتل واحد. Bodoh main kaya kau. Meninggal bodoh. Tak gam. Terlampau ni sangat. Kamu nak ke depan nak agresi. Acah-acah sok jago kau ni.
Dapat ni men. المحارب الحقيقي لا يهرب. Men. Ruginya men. Tak ada yang boleh masuk kat belakang tu. Yo, langsung kat atas. Ai. Siapa tadi tu? Punya. Tiga. Urut lah. Oh. Budi tu. Oh. Ai. Gila lagi. Ai. Game ni slow lah. Pasti betul dah. Lagi kita main hero equation. Itulah tak boleh nak ni dah. درسا. Cerita dia free hit. Ai. Thank you Ahmad Oscar. Ya, aku dah boleh dapat irritan ni. بعض القوانين. Teman, ada slot kan teman-teman? Ada mai. Ada apa teman-teman? Boleh. Apa lagi? Kali ada Johnson. حان وقت تلقينكم درسا. Oh, boleh terbalik. Aduh. Oh, aku dah. Lembab. Nunggu relax tadi. Macam tu je dia buat. Macam tu je. Dah, kau patut terima sama lawan tadi. Taklah aku out of range, bah. Out of range. Wah, kau Tak mati tu. Oh, kalau macam tu je kita hero kita enggak jelas. Macam mana bah game ni? Kita harus hero tak jelas. boleh jadi ni. Tidak harus pun semua. Ada nak gigit gila tadi. Ai. Thank you. Nak gigit. Jadi slow, nak gigit slow, nak gigit slow. Dah siap Zal. Nak gigit tak. 100 star. Dan sebab dia mau gigit. Tak sempat, tak sampai aku nak gigit. Oh. Dah, kau tadi sebelum si Solos ulti tu kau boleh flicker pergi depan dulu. Kan out of range tadi. Aku dah nampak dia dah tadi. Kau loading tadi. Kau loading. Tak juga loading. Okey, sabar sama makan lagi. Nak makan. Dia dapat 65. Bentar Bisa kali pribadi. Ada si Aul ke? Tangkap kick bawah ni. Tangkap kick tadi tu boleh. Ya, sebenarnya. Semadi ni kadang-kadang macam perempuan. Aku macam perempuan ni kadang-kadang. Munisi ku matanya baru dia iya. Gitu. Kadang-kadang kalau saya sudah yang cakap siku. Mengantuk. Aduh, Madi first game jadi di buff. Boleh siapa macam tu game. Aduh. Tapi marksman-nya tu mau ditangkap marksman-nya setengah mati. Itulah belakang sangat. Tak ada sampai tahulah aku. Game tadi tu. Aduh, Madi first game kalah, kalah lah. Hah, kalah Wirdi. Tapi tak coklat. اللكمة باللكمة. Biar kalah yang tidak coklat. Nanti kau naik kepala. Kau naik kepala. Kau nanti kalah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Happy birthday Madi, semoga panjang. Saya birthday saya lambat lagi. Bulan sebelah. Bulan depan. Selamat hari di Bali. هو أعظم هدية مني لك. Benda yang rosakkan ring. Ada 3 benda yang rosakkan ring. Birthday saya lambat lagi. Kenapa tiga-tiga dia? Dia orang ambil Atlas tu ni. Valentina man. Masih dapat kelas tu. Lepas je dua-dua. Lepas yang mana? Tapi sama je kena curi juga. Ben Medina. Valentina je lah. الألم جعلني Ni wah. Solos automatic. Solos tanpa mati kembali ke 3. Tidak lah ke bunda. Tak juga. Man, tak juga. Tak tu. Satu kali Madi. Apa? Satu kali tadi Madi. Dia punya أنا أكثر من Tak مجرد juga. سلاح. Aku ni wah lepas pen gigi kan. المحيط ليس بيتنا Tunggu فقط Waalaikumsalam. بل هو المكان Mana الذي Madi mana Zee lama tak nampak. Tak pasti saya mana Aku ada. nampak lu main Benny. Selalu main Benny lah. Tapi dah. To another video dan kita bersama Om Muhammad di stream kali ini.
Gurau. Tadi Madi, semoga dimurahkan rezeki selalu. Teringin edisi semua yang tadi lens tadi. Mantap bos, bisa main. Halo bong, halo. يمكن Like, المساعدة. share, tekan butang like, butang share-nya. Welcome to stream. Halo guys. Ya, tekan butang like, butang share. Halo bong, halo Anis. 465. Dia ombong. يمنحون العالم Call me 465. أدعى العالم Apa? يخونني. Call me 465. Kalau game kena bagi mana? Fuck you. Dah jaga terus. Halo, fuck you too bro. Fuck you too. Kelas bro, kelas. Ini siapa? Ini cewek siso. Apa dah? Apa? Belos. Ini siso cewek siso. Ini kan mana ceritanya nih? Aduh, aku pening sama mau main apa. Tengok, kamu banyak pun request. Coba request betul-betul guys. Ini aku main, ini aku main. Mid tapi mid. الليلة المرصعة بالنجوم. Jangan lolos. Ha? Kau jangan lah. Makanlah tu. لا تنظر للخلف ما لم يكن لديك Biar kau jangan. تندم عليه. Kau jungle lah. Kau jungle. Oi, Jangan biar aku SP. Kau jungle. Jangan bagi. Tak boleh. Game lah, tak boleh bro. Hai, kena gak pasal ni kau boleh. ai, kasi boleh je lah. Ais, Minit satu siapa? bom, Ya, kasi itu. boleh je lah bom. Jangan biar aku SP. Banyak urusan dari. Sekarang Mimi bawa balik air zam-zam berapa kilo pun korang. Tak ingat lah berapa Ya, kilo aku tapi tahu korang satu je. Malas ya kalau Ya, boleh jangan biar. يجب أن تخجل لعدم Ui, hero dia orang. الرؤية إليه. Tutorial YSS kan ni? Tutorial YSS main. kau lah Terus jungle ada- bom, ai. Bom, kau jungle bom. Ini confirm mati lah aku Main ni. anu aku sini. Main Mati Ah, aku ni. goreng lah biar. Jangan biar. Eudora. jungle pakai Dengan apa? Yuzong. There's nobody can stop the king here. Getiknya kau, Coklat sudah yang coklat. Thank you Waya. Salim Salim untuk 200 bintang. Modal lain dalam baik. Malaysia tak ada patch kan tiada lah guys. Aku rasa first game ni aku coklat ni geng. Sebab apa belum ready bah geng. Untuk mau tanggungjawab jungler tu. Enemy Madi, spin down. Muslim guys, kau nak star minta guys ya. Kasih je. Mata ada 7,000 star kamu minta bagi je. Aku terima dengan hati yang terbuka. Skuter tawar Kaabah ada lagi ke? Itu tak perasan lah. Game Fuck you ada. bom, fuck you back. Orang cakap Fuck boleh you too, naik guys. kereta Oi, kenderaan macam awam mana? ke, tapi saya rasa macam malam Ada bom ya. 250 pun satu kali. Wadap bom, wadap. Tips carry game macam mana? Kamu Mengapa sulit sulit untuk bisa miliki hatimu? Yeah, full of magic guys ya. bahkan selama ini. Woi, keras aja. Mari siap alhamdulillah. Thank Mati you oleng, Rizal mati. Razak. Mati, belum apa-apa saya polling selama ni. Batang oi, batang. Dah oleh-oleh yang kau Dia boleh berani, dia boleh dengan aku, dia tahu lah aku. Selena mati, ku M pada namanya. Memang aku aim Salina main. Salina masuk dalam buku aku ni. Semua orang susah gitu. Kau tak bong? Boleh. Menang kita ni los. Cincin tu lambat sikit. Sikit tu. Sudah. Jangan biar red bawah. Mantap. حان وقت التغيير أيتها المياه الشمالية. Kalau kena kat Eudora tadi tu boleh bunuh kan dia Eudora. Betul. المد يرتفع المد ينخفض هذه هي Bottom الطريقة can kill. Fix no bad. ترقد في قاع البحر جثث باردة للجشعين Jadi bosku. Papuk kayam. DP triple aku. Aku sejam dia dah. Gak bisa apa. Dia rasa gerak. ولا عبر الرباب Nak ni.
diorang lampu je. Look balik ya. المحيط ليس Ya, on the way. بل هو المكان الذي ننتمي إليه. المد يرتفع المد ينخفض. هذه هي الطريقة. ترقد في قاع البحر. أنفة باردة للجشعين. Belum apa-apa tu soal Timai. لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Kena api. Sakitnya. Salah aku, Cok. Salah aku. Aku dah ulti tau. Mau ke? Boleh ke, Los? Aku telah buat underestimate dia, geng. Salah aku, Cok. الندم Ya Allah. يملأ جميع رجال الغاية. Datang. Waktu, main. لا أستطيع الرؤية عبرا Satu, war dulu. Baru kamu. Iya, cepat. اطلبوا الرحمة من البحر. Okey lah, Los. Tapi tu okey. Thank you so much. Terima kasih. Tapi dapat macam power pula. Apa? Tadi tak dengar siapa aku main ulti. Terutama untuk kita, guys. Baik pula aku rasa. Baik tu. Movement tu. Nice shot. دفاع المحيطات. Terutama untuk kita, guys, ya. Mantap. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Dua top. Gas. Dua top. Main los. الندم يملأ جميع رجال الغاية. الرحمة من البحر. Nobody can stop my push. Woi, kelas. Kelas online, man. Kelas online. Nobody can stop my cushion, guys. Please. ترقد في قاع البحر. Woi, naga dia terus, man. باردة. Dia macam tahu. Panik pun. Woi, dia buang hati yang begitu je. Ya, mati. Ada. اطلبوا الرحمة من البحر. Mari. Bunuh tadi. Paku deh. حان وقت التغيير. Pakai dagger dia, Pak. Dagger dari jauh orang bilang. Dagger dari jauh. Pakai dagger je, bos. Nobody can stop my cushion. Please, sayang. Sayang, please. Macam, please. Thank you dari besarnya Faizal Chinese. Aina Abad, thank you for 10 stars. Semoga dimurahkan rezekinya. اشعروا باندفاع المحيطات. Mau gak masuk ah? Bantai. المد يرتفع. Ya, ready. المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Lalu je. Maksud dia dah tahu lah. لا تحشر Dia nampak أنفك dia slim snap. فيما لا يعني. Ayo main dia tu. Jangan datang, boy. Dah. Nobody can stop my cushion. Kau. Kuat. Kalau Kaki terangkat. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Ni. Oh,
أيتها الهديان Ai. There's nothing I can do. Jomong bah. Dia flicker mai. Oh, tangan besar pula lah. Dia makan tadi. Mana? Tak balik kan? المد يرتفع المد ينخفض Mantai هذه mai. هي الضربة Gas terus. Dia dapat Boleh, perempuan boleh. sini. Siapa yang perempuan sini? Siapa yang pecah pala semua? Serius. Siapa yang sok perempuan pecah pala ni? Oi. Tahu gue terbang. Jauh. Tertarik. Lambat je kita tolong sekarang ni. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه Mantap. Kita tak ada ulti Assalamualaikum. Jora. Lagi. Oi, kelas online. Bye. Kat sini. Minat saya ini. Masuk. Rembat. Odoi. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالب Mantap. Kelas. Gas terus, Mai. Aduh, cuci tangan aku ni. DJ pula yang Okey, ready mid Panik dia. فيما لا يطلب الرحمة من البحر Bodoh kena stun bongok aku. Ai, semaknya diorang ni. Kau nak bawa ke belakang. Kenapa kau bawa? Yo, patut ke depan bawah masa kena stun tadi, man. Ai, dah. No, kena stun. Maju sini. Dok buat salah orang siap. Pak Long game ni baru nampak bangsa ni. Buat mulut banyak. Kenapa? Marah betul. Kenapa Pak Long? Apa? Marah siapa tu pihak? Dia marah kau lah aku rasa. Kenapa marah aku? Aku macam tempat lepaskan kemarahan orang, man. للجشع Welcome to stream, selamat datang. Halo guys. Sebab marahkan orang aku ni. Kelas. Mampus ya. Ni boleh ni. Tak ada ni. لا أستطيع رؤية قبر المحيط ولا أرى رغباتك اطلبوا الرحمة من Anjir. Apa dia ni? Macam mana? Macam escalator. Ada surf. He's surfing, man. Ada mana? Macam main danun. Mai latih tu, Mai. Mai. Hilang tanpa jejak. Ya Allah, Mai. Geramnya. Kalau aku nak tank tower tadi mana aku maju. Tapi aku yang tank tower tu. Ni tak apalah. Demi orang kata nilai persahabatan kan. Nilai persahabatan tu. Aduh. Ini nama nilai persahabatan, man. Jeleknya apa kombonya? Combo Oleg. I told you already, guys. I told you already. Nobody can stop my good skills, sayang. لا تحشر أنفك فيما لا يعني Ni 12. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية Aku mau mencari lele dia. Supaya tahu dia tahu kehadiran ليس aku. بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه Lai. جثث باردة للجشع Baik, Isyak Los. Mati. Baik, Isyak Los. Tak sempat nak ulti. Baik, duk. Kawan-kawanku. Dia bunuh diri dok. Angkat pergi kau. Angkat pergi. Diikat terus. Okey, begitu lah. Kenapa, Mir? Begitu lah. Si Faris, bah. Si Faris.
Tak sempat dalam tower. Masalah dia tu ada 2 tower. تستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر الرماد. Wow, sangat-sangat berani mereka. Dia pakai MP dah hidup dah. Dia pakai semua dah. Dapat ni tu, dapat ramai ni. Where are other team? Where are my team? Nice one. Dia tak ada ulti tau. Ay, rugi ah. Hai. Sana bagi hero. فيما لا يعني. Mana bang? Dah main ni. Pukul tangkap je main. Tempo lah terus. Betul. Okey, ada bah. Belum nampak apa depan. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Wih, naga tiba-tiba man. Jawab preman pencapalanya. Jep. Okey. Mau lari ke mana? Tower bukan tempat selamat untuk berlindung, orang bilang. المد يرتفع المد ينخفض هذه هي الطريق. Dah set up tu. Pemain. Mari. Kamu ni. Bawa ni. Go lah. Dia bertripai aku, Jo. Ustaz dia nak kena. Bertripai aku. Ini bukan kuasa tangan aku ni. Gila. Atas, tiba. Apa ni? Gila. Oleng. Hai. Dapat 5. Itu. Itu. Gila mak ni. Macam sama persis pada MPL. Dalam ni dalam TikTok orang Dalam TikTok dapat 5 man. TikTokers. Menipunya sudah guna 2 hari ni game pihak main BP penipunya lah bang. Hacker. Pro player homeboys. Thank you so much. Nice montage. Kelas Bahdi. Hai, kelas man. Kelas moment. Moment number 1. Senyum sampai telinga. Hai, senyum saya man. Yay. Gila, tapi gila Usman ni. 5. Terus asal 5 man. Dapat 5. Gua kasih like Madi. Thank you bos. Guna bersiaplah game seterusnya. Bro, rambut model apa? Tublok. Tu 64 man. Bukan tu blok, Roblox man. Kau lagi pihak. Berita segera dimulai. Dulu. مجرد سلاح. Block shot si Madi tu Allah. Dia bilang block shot je Madi. Timer. Ingatkan cepat. Madi halo guys. Welcome to stream. Saya punya kawan baru. Welcome to stream bosku. Jangan lupa like, share. علمي هو الزمن دقي هو Mati macam zone. Macam zone lah. Hai, jangan samakan saya dengan zone. Jangan samakan saya dengan zone bang. Please. Misalnya persis tu 11-12 tu macam zone. Hai, malu tak? Kalau zone dia recall. Dia masuk Discord ni bang. Apa jadi? Kalau berak pakai bateri apa jadi? Berak pakai bateri. Aku boleh lepas player mental lemah. Kena basuh otak pakai daun apa. Madi boleh jadi account McD, betul? Dan tu Khairul Hamal 3. Madi bilang nak balik taman gua mau ai tak tahu ni. Jadi keras sekali, jadi batu.
Rela keluar kejap dari lihat muka. Macam syok lah pakai hero ni, man. المحيط ليس بعيدا Hai. بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Macam syok lah. Sebab dia akan pakai tu. Ya, sebab Bendy. Betul, kedudukan tempatan 16 oh. Bila Digi kena ban, abang melayari guna ni, man. Ui. Kedudukan tempatan 16. بالنسبة لي Mari sihat-sihat, Alhamdulillah. ما يهم. Adir, Oleg, Salina. GG, boss. Bagus Sri, boss. مرحبا بكم في أعظم عرض سحري على الإطلاق. Sini bapak. Pernah buat tak jam solos? Tak pernah lah. 1 vs 5. Bong, kalau saya bilang saya baring je tekan flicker. Wah, macam mana aku berak pergi flicker guys ya? Berak flicker ke? Jauh. Bukan bibi muka haik tu lah. Aku yang sebelah. الليلة المرصعة بالنجوم. I will go explain. I will go explain. الجميع سيخضعون Hai Bong, لقوتي. hai. Biar dia kiri opo. Betul, saya kiri biar. Mak di lepas ni kasih hyper satu kali. Ciman, terima kasih 140 bintang. Kalau lagu tripping, dia pun boleh. من جديد واحدة. Terima kasih, bos. Toxic ball lah. Aku Hyper lah saya lepas ni, hyper lah. Bagus, geng. Saya cuba lah. Yang pon Hyper. Betabur tak ikut flicker. Mana? Bot live mu, Bong, rindu. Mana bot live mu, Bong, rindu. Oh. Mana sudah? Terima kasih, bos. Oh, bohong, bang. Kenapa saya mengantuk? نفوز بالسباق مع الزمن. bisa menang kali ini. Oh ya, yang macam ni abang suka ni. Pakai dah bot. Annoying guys. Asal muka dia. Oh. Asal zero baru untuk Madi. Hero baru kan. Abang dah melayari hero ni, man. Captain sama macam MU, Bong. Valentine. Valentine tu kenapa? Pantai bawa ni kita pantai. Yo, Fadil Azmi, Shellstar for the first time. Baiklah Fadil Azmi. Why lawan Dairot bacok. Alhamdulillah. Melawan Dairot di XP lane guys kita. Boleh menang, bu. Kokomo dia sakit. Sakit je loss tapi game Biar. Boleh ni, tapi lepas semua hero dekat-dekat lah rapat-rapat. Woi, dia orang mati. Ini perlawanan fighter guys. Ya, fighter, lawan fighter. Tunggu aku angkat dia, boy. Ya, aku sini kalau guna kasut cooldown mana boleh ke? Licin lah gara-gara saya makan tadi. Bisa. Dia terus saya punya. Dia sari buff kan? Lost. Bisa ada apa? Okey. Hey. Oi bang. Oi, gila biar dia lanyak. Gilanya aku. Dia zoning aku tu. Boleh ke datang? Pas المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. لا تحشر أنفك. Tiga kau main. Ketar-ketir. kau. تأخذ في غرامك. Ni. Dia cucuk. Allahu Akbar. Udah lost. Odok dia lost. Mantap. Lanyak lagi lanyak. Lanyak. Odok. Odok lost. Nice one lost. Lagi lost. Aku dua lost. Oh. Aduh, takut mendalam. Apa tahu mendalam terus. Pecah muka lu, dik. Ui, baiklah. Baiklah. Pasti tu. Dah main tu. Dia main bisa main. Dah main tu. Kau main. الندم يملأ جميع رجال الغاية. Aku kasih tu rumah dia. Okey lah.
Ni nak apa ni? Ni nak apa ni? Abang ni nak apa? Abang ni nak apa? Abang ni nak apa? Abang ni nak apa? Abang nak apa bang? Abang nak apa bang? Abang nak apa bang? Mati kan. Abang nak apa bang? Yang ada silah untuk abang. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Dia ayu ni. Hayun ni los, Hayun. Ni Hayun. Wow. اشعروا باندفاع المحيطات. Mati dia ni. Dia mati ke? الرحمة من البحر. Dia dah ulti kat aku Itulah saya buat ni ah. Itu Wan dia mati kenapa? Sudah aku bilang mati. Hai. Mati. Asik tu. Mati. Oh senangnya hidup dia. Wan dia masuk begitu serius man. Pula aku masuk. Rupanya dia ada skip second. Lupa kat aku. Iyalah Wan. Terang hantu dia. اشعروا باندفاع Hantu bos. Let lu. Bagi lu. Bong, dia cocok ke bong? Jangan mana aku. Jangan mana aku. Kau dah mati dia. أنفك فيما Aduh, لا sudah يعلم. namanya loh. Kalau mana aku tadi rata tadi. Dia tu tak ada hati. Yang aku ingat dia ada hati tadi. Itu aku tak المد يرتفع المد ينخفض هذه هي الطريقة. okey. Aku dia los, mid los. Sayangnya tu boleh. Yang mati lagi ni. Pecah muka kau dik. Pecah muka kau. Semain tu finish tu. Gempak tu. There's nobody can stop my Masih best. There's nobody can stop my vision. Biasa-biasa los. Aduh, dia masih biasa. Bila Hai. dia tahu ah. Lagi power daripada So tu. Ah. Tu kau kikes. ليس بيتنا فقط Itu بل mulut هو kes gila. المكان الذي Ini dia ni kaki assist. Bantu lah sekejap. Ini doang aku. Go, aku dah ulti. Aku dah ulti go ya. Oh, musuh-musuh gua. Los. الندم يملأ Oi, dia rodok macam tu je. Sau lu mau dia. Itu Gaj! lah. Gah. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Banyak gaya. Oh, tidak. Takap kick tu namanya. Tu takap kick namanya. عبر الطريق ولا عبر الغابات. Selamat aku. Aku akan Mati terus aku. Tak guna punya Harley. Harley Davidson. Lek los. Ya ke? Apa saya okey je? Sini lah one by one. Aduh. Ui, Marty je. باندفاع المحيطات. Mati dia 5-2 men. Todok yang sebenar. Tocok men. Oh, selesai. Bong. Selesai. Orang bilang. Kunci selesai. Pantai. Tu aku nui aku orang. Gila asik tu. Aku tak mati. Orang. Saya nampak tu.
Kunci tadi. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Itulah si ni. Yo. ترقد في قاع البحر جثث باردة للجشع. المد يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Kelas bong kelas. Bola asli tu depan meja. Semaknya kau ni, sumpah lah. Harley ni. Mati kau. Ui. Ui. Dia duduk apa dah tu? Kuda. Pecah muka kau kuda. Guruk. Lolos. Memang tu. Ini Gila dua tahun tak. Dari mana? Cas terus tau. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا Betul, betul, عبر betul. رغبات. Ada darah sikit, ada darah sikit lah. Ada sikit. Ada sikit, ada sikit. Ada di dalam 20%. جميع Ada الرجال 20%. Kalau sisu 100%. Kalau kau menjadi bini aku gini atau kurang KS dia bilang. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Ram aku ni dengan Ali ni. Tobat lah Om. Oi. Dah dapat 2 ekor tadi tu. Allahu Akbar. Kena. المد يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Bencinya aku dengan Harley ni. Tobat lah. Dia dah ulti tau. Harley dah ulti. Kufram dah ulti. Tolong, si kambing tak sanggup untuk Ah. kita dapat gaji tak kalah. Sudah like balon. Thank you bos. Siapa magicnya? Harley buat ini je lah. لا أستطيع Athena on the way bah. عبر المحيط ولا عبر رغبات. ترقد في قاع البحر جثث باردة للجشع. Kelas. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان. Kelas online. Mati dia ni, mati. Oh. Layak hari yo bong. Kelas. Patut guna Franco tadi mandi. Tak juga. Franco. Nampak tadi. Dia nak send Oh. Broso tu tetap depan saya. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Alamak, dia bawa ini dah. Okey, mandi. الرحمة من البحر. Bye bye. Tiada silap untukmu. Tiada men. Please. Udah tak kena tuan tu. Saya nak spam multi lagi. Mana. Berani gila Dah dia. jadi. Aku mau buat combo TikTok dulu. Kau mau pasal. اندفاع المحيطات. Siapa kau mau aku bunuh? Jap. Dia betul-betul tak keluar tu. الندم يملأ وجوه جميع رجال الغاية. Ni dia on the way. Belakang guru. فيما لا يعني. Warwan dia dah nak mati.
Mati ya mandi. Mati. Jadi dia لا أستطيع الرؤية عبر ولا عبر رغباتك. pijak dia apa lu masalah nak pijak tadi. Dia Pak kata tadi wancan. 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 المحيط ليس بعيد. اطلبوا الرحمة من Tekan boh. البحر. Sebab dia macam hati managing. المد يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Nak buat apa? Nak apa? Lagu tak. Raja dia mandi. Mana mau lari dik. Adik abang. Oh, salah retri aku. Raja. اطلبوا الرحمة من البحر. Haha. Mana mau lari ya? Mana lu mau lari? Art ko lang. Oi, kelas boh, lesap oh. Ayahlah Jody lah dia. Oh, kita tak buat lah. Patutlah. Los, sikit lagi Los. Los, sikit lagi Los. Gitu Los. Gerakan seram Los. Oh, ni laju ni. Okey. Gerakan yang seram-seram ah. Laju Los. Tak tahu, masuk okey je. Mari Los, kita mari kita tahu mana. Dia belah je tu. Gerakan nyawa Los. Aku dah ulti ya. Nak ke? Tutup, meletup-letup palanya. ادخلوا في قاع البحر. باردة Kenapa apa benda yang kau benci betul ini? Janganlah kau حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Ni ada ni makan ni. Ada sini makan. Okey lah, dia ganti Los. Los. Ujung-ujung baru sedap. Lah, teruknya. Teruk game ni. يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Oi. Tak pun boleh sampai mentik apa Iran mati kan? Okey lah, kau dah menyina. Wih, movement bah tu Solos. Bagaimana apa ni apa movement YouTube? Thank you, Firdaus Hakim. Fadila Azmi, rambut pun terbang. Itulah, tak apalah. Nanti next time awak masuk lidah panjang lah nanti. Thank you, Nazmi. Sedap bah. Pusing. Sedap bah. Kau jadi umpan mati nak momen. Ya. Ada tak? Apa jadi umpan? الألم جعلني أكثر قوة. Pitom dulu. Nampak nama pun pitom. Cushion lagi bom. Boleh.
اللكمة باللكمة. العدو يحضر بطلا. Pelik-pelik terlalu selesa dulu. Amon satu kali. Tadi kasi nak main Amon lah. بالنسبة لي Wah, ini kasih المرح هو sebagai hero كل ما assassin. يهم. Boleh. Makan selama. Hari ni Ministry. حدود علمي Mana هو kena الزمن buang dah. ذكي هو اسمي. Ni man. Best sidekick. Oi, gila Amadi. Sidekick. Jadi Terbest wah hero ni dapat rantai-rantai orang. Lancelot bom. Oi. Boleh. لا داعي للقلق. Lagi kah ni? Enemy pendigi jo. Macam rezeki je. macam Lagi Abadi lagi. Lagi ya? Thank you Adi Darwis. Aulus. Aulus PC sangat lah. Jadi dia menapa orang. أنا أكثر من مجرد سلاح. Oi. Dia physical. Songkit. Jadi dia mati. Atlas lagi ke? top global. Dia musuh semadi memang menjadi top global Atlas. On the way. ليس lagi بيتنا فقط On the way. Bilang best sidekick ko. Best sidekick oh. ننتمي إليه. Wah. Ay, penenang. Ya, next. Pingan. Ayo stop. Oi, gila lah. Dia urut terus Jadi eh. ni. Combo wombo. Berkombo buat kita men. Alah, dia nak Seru men. Cikaro. kan. Cikaro. Tak pandai. Ui. Kagura dengan bintang aku susah lagi Kagura. Ini Sampai kaya, Bang. Ayo stop. Okey lah, pertahanan lah. Kenapa level 10 sekarang? Tidak kulayani. Oh, begitu. Ui. Bosan ni. Aku gara-gara Ailos tu aku boleh ini tu. Tu aku tu. Kalau aku main Ailos, sana api ada. Setia je. 3000 عوالم بدون خصم جدير واحد. Private tak pernah main lagi kan? Ah, janganlah Woi, begitu, kuda, Mat. men. Ay. Thank you, Alif. Si Marco. Air ke bong? Air ke? Aku rindu lah ni hero ni. Oi rindu ah. Okey. Bong aku punya moment dengan kau bong ah. Aku berapa hari sudah tak pernah main bola الوقت sama saya. والمجرى لا ينتظراني أي رجل أو فتاة. XP. Sama macam repace betul lagi. Betul sekali. Iya bang, betul sekali. Bagi jadi. Ya kalau kau sayang Madi, kau sebut Madi beban. Enak. Ya Allah. Nampak pun sudah tahu bang. Kau buat tak ada live Facebook dah ke Madi? Tak tahulah saya. Alah begitu men. Mana boleh. La ilaha illallah bong. La ilaha illallah. بك في قلعتي Ya sudah يا start kemurungan, صديقي. start kemurungan aku. Apa ya? Sifat masuk terus start kemurungan. Pelik-pelik ah. 5K, kau tiada 5K jangan kau pelik-pelik sifat. Hai, demi pelaku. Jangan. Aku senyum hari ini kan. Aku mau senyum nih sampai jam 6. Hei, straight ah. Boys. Sampai jam 6 tuh. Malam sifat masuk terus hilang kesenyuman. Hilang. Kemurungan. Hello, happy Kata. Ada ESP lah aku. البحار الجنوبية هي Kata ESP lah. Dia nak pikiran KPI. Siapa tuh? Root kah? Root. Root gaming kan. Good night. Happy swimming. Senang Rut. Good streaming Root. Bye. Di Shirin tu siapa Madi? Wife si Solos. La ilah. Aku los. Ay. Okey Los, kombo aku kita jalan dua Los eh. Bang Ethiopian lah. Los kita jalan dua Los eh. Boleh. Tapi aku ESP lah. Nya, aku kan kat PSP. Nya. Angkat kick. Momen terbaik dia. الخصم إلى ساحة المعركة. Tak nak main Ferdinand ke Madi? Boleh juga. جميع القوات. Ada terjadi bong. Pulang sama itu. ESP banyak lo biar parti salah cocok. Aduh, dah masuk game lah bang. Tadi Selamat siapa? Awas selamat mati. Shiriri tu siapa? West Jane Tito. Dia dah retry ya. Dia tak ada retry tau. أشعر باندفاع المحيطات. Marah betul lah bang, ni sabar lah bang.
ساعة المد Marah lagi, marah lagi, marah lagi, marah lagi. هي الطريق. Itulah ya Habib yang mau lawan. Marah lagi, sini, sini. Sini, curi, curi, curi. Situ dah dapat eh. Ada balik. Kawan kita, kawan kita. Oh iya. Mana lari? Mana bawa lari, Dik? Sembarang dekat. Ini lagi. Lagi, men. Bersinar. Lagi. Mana? Ni kah? Belakang ni kah? Lagi. Kalian bergerak. Apa pula saya? Kalian berkau. Woi, betul tak? Betul duduk lepak. تدخل في قاع البحر Habis dah golnya. Saya جثث maksudnya. باردة للجشعين. Oi, bottom dia berani begitu, so. الندم يملأ وجوه جميع Macam tu dia buat kan, biar. Orang dia Woi, tak mati. Wah, terus dah. Berdiri aku. ngajar tu. لا يعني الرحمة من الله. Boleh mati. Boleh sekali mati. Mati. Maaf. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغائقين. Bong. Bagus lagi kali kami. ترقد في قاع البحر Baik, saya bong. جثث باردة للجشعين. حان وقت الكون أيها Mohon. Lagi. Layari you, biar. ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. saya. Dia tidak tahu saya siapa. Los, aku duit tok los. المد يرتفع المد Saya ينخفض. balik ah. هذه هي Okey. Cabut. Lalu gitu. Jadi miss. Hari لا balik. أستطيع الرؤية عبر Oi, sanggup. Dah mati. Sanggup dia flicker. Kenapa? Objektif ada. المحيط. Rotasi. Sopan dah kahwin dengan Madi dah. Tu Wise Sopan betul. Masalah. Wise Solo ke Wise Sopan? Wise Sopan. Yang beramai betul di bottom ni. لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Oh, dekat ni ah, dekat mid pula lah Mak Di. Oi, dia punya rotasi dia macam tournament tu. Itulah. Itulah dia punya rotasi. Terus dah. Jom kita boleh ni. Jap. Tentang aku. حان وقت التغيير أيتها المديان الشمالية. Punya tu boleh tu. Nice. Rancang bangku. Oh, dia rodok aku men, rodok. Oi. Oi, Martis ni. Madi ya, saya. Kenapa? Siapa lah semua. شعور باندفاع المحيطات. Oi, dia tengah lock. Macam saya. Main kat kita. Main hari base lagi. لا أستطيع Mai, berarti ni Mai. المحيط ولا عبر. Aduh. Wah.
tengok mandi. Terima kasih. Lajunya kau mati. Laju men. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالب. Oh ya. المحيط ليس بيتنا فقط، بل هو المكان الذي ننتمي Kita main إليه. sembunyi-sembunyi ni Los. Okey ke bottom net, man? ترقد في الظلام Baru boleh ni. باردة للجشعين. Sudah panas tadi. Mana dah penuh ke bang? Dah panas tadi apa? المد يرتفع، المد ينخفض، هذه هي الطريقة. Mana ni? لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Aku dah ulti, aku dah flicker. التغيير أيتها الوديان الشمالية. Cara supaya ni sudah. لا Dah panas تحشر tadi. أنفك Dah mula-mula فيما ni. لا يعني. Dah dapat tune orang bilang. Dia pakai inspire tadi tu itu. المحيط ليس بيتنا فقط، Tutup. بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Aku dah tekan video aku lah. Kenapa dia tak video? المد يرتفع، المد ينخفض، هذه هي الطريقة. Sampai je. Bagus saya ghost touch lah. اطلبوا الرحمة من البحر. Tangkap kick nama itu men. Beratnya aku Megalita ni. Beratnya aku. Betul teluk. Ada orang lalu nak petrify saja kan. Tak ada sebab orang tu. Banyak gaya dia. Bong baik oh bong. ترقد في قاع البحر Sakitnya Julian tu. Kali dah pada hitam. للجشعين. Ya ada pelubah dia boleh. Kalau nak ambil pelubah dia jom. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالب. Pergi depan tadi, jangan kau kira lagi. Dia semua. لا أستطيع رؤية عبره ولا عبر رمضان. Mau kah mau kah mau kah? الرحمة من البحر. Oi, tambah kualiti lah dia full skill. Geramnya aku dengan budak ni. المد يرتفع، المد ينخفض، Oh, sakit je. Okay. Oi, what is going on? Tadi tahu je button. Kereta rosak los. Salah aku tadi skill je aku ni. Ancaman gila si Martis. Mana ada? Apa Ayah dah buff, tak tahu lah. Megalita ini ni. Ayah sudah buff kah? Tak tahu. Tiada pun tak ada juga. المحيط ليس بيتنا فقط، بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Multi crit dah senang. Bisa tu. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالبين. Bagus ni hati. Oleng babong ni skin berat lah gua rasa. Thank you Mama Ashraf Han. Semua pasti lah. Orang tu. أنفك فيما لا يعني. Dia dah ulti lah bong. Dia dah ulti bong. Go bong. Bong. Kenapa nak skill dua? Tak boleh. Bong, kenapa aku tak balik bong? Wow. Tak apa balik lah, balik lah. Rosak. Dah balik. أشعر Tak, kalau aku tak nak sini nak petri kan.
حان وقت التغيير أيتها الكيان الشمالية. Dia datang. Ini Pak. Terima kasih Pak Sayap. Waduh, besarnya. اشعروا باندفاع المحيطات. Satu, pergi orang tu skill 2 baru Petri. Tapi bila saya naik Petri, skill 2 saya tak boleh on. The ghost type. المحيط إيه، ليس طب نيجي. بيتنا جاب. فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Wah, tak kena. من البحر Dia takut duit dari saya ni kena kat Oh, hai dok, tak kena. Bodoh buah. أنفك Aku tak dapat, aku tak dapat. فيما لا يعلم. Mati ke tu? Baik dok. Ghost type kena. Rasanya tak tahu lah. المد يرتفع المد ينخفض هذه هي الطريقة. الندم يملأ وجوه جميع رجال الغاية. Betul man. Percaya je aku terus skill baru. Lah, saya تأخذ في قاعدة جثث باردة للتشريع. Allah. Pula kalau ada kenapa? Ke atas ni. Coming. Oh, saya nak ke atas. Bisa mari untuk eliminen. Apa benda? Mabuk ke bang? Menangkap kick ke bang? لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتي. Dan skill tak detail agaknya. حان وقت التغيير أيتها الكيان الشمالية. اشعروا باندفاع. Dah, 5 second, 5 second. Lima second buat lagi. Ay, geramnya saya men. Baik los. Oh, sikit lagi los. Kau skill Petri, lepas tu kau skill 3, lepas tu 2, skill 1. Kami nak tengok pihak kepetan dulu. Woi, napa? Janganlah Oh, iya begini, ke? Pak. Apa ada kopi ah? تحشر أنفك فيما لا يعني. Thank you, Syafiq Osman. Baru bini main. Iyalah. الندم يملأ وجوه جميع رجال الغاية. Thank you, Murah Rezeki Kopi Haram Mesista. Cikgu dah beritahu dulu mak adik kalau tak sim mesti diingatkan untuk sim betul. Boleh ni, jap. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتي. Dapat hidup. Makan hidup. متى من البحر Oh. Oh, baik bro. Oh, sakit. Dah aku dia buat minion. Sakitnya gila. Sakitnya duk tu. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Mak dia lama tak solat sim. Mak dia busy betul. Mak dia siap dah. Busy. Biasa lah tu. Tapi okey ya. الرحمة من البحر. Lagi. Go, save. Bong. Masuk je. Bodoh. Kenapa semeterku? Aduh. Tidak apa. Makan dulu Alfi. Harus cari ke sampai dulu
Ui, sakit Melissa ni, tak ada obat siap. Ya Allah. Oi, Ashura ini Oh, ada lupa saya Banyakkan umur kurangkan rezekinya. Iklan yang mati. Omong ni kumpulan ceklik itu. Ya, saya kumpulan ceklik. Dalam ni, gantung baju tapi gantung ilmu. Oi, keklik kau bong. Dalam saya ceklik. Saya yang rich rapper. Saya yang rich rapper. Saya yang rich rapper. Pakai QV bang. Enggak mau tanya, ada ketiru. Okay, lost. Apa ni? Aku tanya apa? لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر الغابات. Ya, aku tekan kedua tapi tak. Aku dia. Aku tekan kedua aku tadi takkan dapat singa lalu Petri. Boleh ni. Nak fight. Dia orang guna banyak skill ni. فيما لا يعني. Ikut. Aku tak tahu. Aduh, kenapa? حان وقت التغيير أيتها الوديان Tapi ada الشمال. lot man. Tapi ada lot man. Macam high risk ya. المد يرتفع المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Ada aku pendek tak kat korang punya stream? Ada pun okey je. Ada level tipu. Semua je lah. Latency semua ngam نرقد ya. في قاع البحر. جثث باردة للجشعين. Dapat ni. Oi, semua low-nya. Ai semua low tu. Go. Nice one. Okey. Masa untuk melayari. Top. Aku Nice one. Ni Sophia main. Sebab nak buat timing dia lain macam apa lost. Ha. Ui, kalau Melissa tu hati ni ibu nak flicker pun tak boleh lah. Nak bongkar ni game. Last lah aku main Kadita. Kembang, sakit kembang. Thank you Mafia المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Dia berani. Dia memperlemehkan Hayabusa aku. Memperlemeh kah? Ni Lisa je. Dia nak buat combination tu. Dapat one. الندم يملأ Tak sempat lost. Dia terhati aku tu. Tak sempat aku nak masuk air ni. Tolong patop. ليس بيتنا Aku nak فقط tempat nak bergenang tu. بل هو المكان الذي Cepat nak fly. Oh, hati Wahyu. Thank you guys. Oh, sakitnya. Ya Allah, tuanku. Saya rasa tu. Kau tak boleh pakai dia main. Baik. Bon, teruskan bon. Layari bon. Lagi bon, layari bon. Layari bon. Oi, takut je man. Oi, sampai dalam. Survivor. Dikit dia kena. Okey saya tahu. Sakit hati. Oh. Anjing lah ni. Ya ada lot gila ke. Tertidur dok. Gua terus gua. Sorry dok. Orang lek. Kau tu main kan? Bang mana aku pakai Oppo. Kau tu kat Survivor. 13 Pro Max. Patut biasa tengok bos. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر Halo, الغابات. Jaman. Aku slow bas, slow. Ah, dia lari ke atas. Saya حان mah وقت dia punya mata itu yang التغيير tanpa pakai أيتها ayam. الوديان الشمالية. Ya. Bos. Dia jauh Lock. tu. Jauh tu. Mati kat tempat yang sama. Ayah si Krok ni. Macam sama. Terus je lah bah. Di lot man.
أن تدعو يملأ وجوه جميع الرجال الغالبين. Okey geng, jadi tahu geng. Cara termudah korang buka Astro Fireball geng. Gila, korang macam mana korang nak menikmati tengok. لا تحشر أنفك فيما لا يعني. Astro Fireball. Boleh geng. Ya, Lord, Astro Bang. Fireball, Tadi tu apa soal المد dia? يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Memang interrupt Live tu. memang lag-lag ke, Bong? Lag. Lag kah? Tak ada pun, aku tak ada dengar lag-lag pun. Okey. Alhamdulillah. Thank you Hakim. Jangan. اشعروا باندفاع المحيطات. Mau kah? Di atas bro, ramai ini. Ya, banyak minion top. ترقد في قاع البحر. Oh, bahaya. جثث باردة للجشعين. Mid biar. Nak menyugup. Mid biar. Sakitnya. Biar. Lagi biar. Masalah ada orang ni. Okey, weh. أنفك. Okey, bawa. Dapat ni. Cuu! Woo! Wih, lasik ni. Wih, tu sikit lagi. Bung. Ruginya kau, Bung. Tadi aku. Ai. Apa yang kau tadi gila? Hah? Tak juga. Tadi terlampau sikit, bang. Aku tak tahu sekarang betul. Biar. Naik close. Jaga dia mau cocok, men. Tak tahu apa yang kau nak buat ni. Dia macam Okey, ni. pihak fight everybody, pihak. Ataupun Ya Allah, pihak. Oh, lu pun tidak pakai satu kata apa kau. Aku dah sempat tanya duk. Lag duk aku. Kau tengok stream kau lag apa kan? Dorang cakap lag semua. Lag. Ini Facebook. Tak ada lag pun. Update kas, laptop memang rosak tu. Tak lari lah. Sebab aku ni tak juga. Itulah tu. Okey je. Bukan Masalah. اشعروا باندفاع المحيطات. Masalah. Rosak tu. lama lah. Aku Nenek, tengok keren. dengan baru lah lah. Tukar resolution lah kalau lag. Aku pakai tak mengantuk aku. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Betul. Buka ni. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتك. So keras kau ya Aming, so keras tu. Keras aku. Hai, jangan. Delot, men. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان Kau tu lah gua tidur tu. Apa yang tak buat tinggal aku ترقد في قاع البحر. جثث باردة للجشعين. الرحمة من البحر. Tak boleh hati. Mantap. Begitu. Dah freeze ah. Ya. المد يرتفع، المد ينخفض. هذه هي الطريقة. Habis lah. Hai. Nen. Dah. Telur rupanya dia. Aku tangkap dia dalam tu. Lag sikit je. Cuba kalau lag korang kau refresh. Welcome to the J-Man. Oh, geng, aku ada. Facebook lah aku rasa problem. 12 kilo. Oh, sakit aku. Main tu. Apa tu 12 1-12 men.
siap. Aku ada challenge lo. Good hyper. Apa? Good hyper. Buat hyper. Boleh. God dia, God dia. Kalau pasal Kita dia update yakin Facebook menang bisa. baru tak lag tengok Facebook. Kejap. Yakin betul. Saya dah pergi sebenarnya. Oh, saya dah pergi di Facebook. Wi-Fi 500 Mbps dulu. Cuba update Facebook. Sebab saya buka dekat saya punya phone saya. Okey je. Go kah main? Go kah? Jap. Okey. Okey je. Ataupun mungkin ada view yang tak lag. Aku rasa begitu juga. Saya tak update lagi dia punya Facebook saya. Saya tengok okey je. Gas. Good hyper item MM 10 Apa star. tak masih Mari. bikin bentuk robot? Sudah banyak. Mari. Facebook problem ni lag sikit lah. Iya ke? Tak apa. Kalau apa main lag, apa restart. Macam bambu bakar elah rambut tu bang, iya kah? Tinggal kasi gondrong belakang kan ya? Panjang belakang bambu bakar elah. Good hyper itu belum jangan ya. Itu apa? Good hyper je lah. Gampang. Thank you Anoy, one other. العدو Saya rasa Mr. Fiber lah jawapan. Nyanyi lagi Bang Bob, nyanyi dulu lagu Cina apa? Kap Ching Chowa Cina apa? Seliao. Bro, kau pun MVP Mak Di. Tak pandai saya bro. تحتاج بعض الغرز يمكن Problem المساعدة bukan. Facebook problem tadi. Facebook lah. Ada sedikit problem aja. Tidur dulu. Sekarang udah oke guys, udah oke guys. Semoga kau mimpi Sebelum الألم saya bong, جعلني susah أكثر lah lagi. قوة Susah mau menang. Yang dah OP sudah. لا داعي للقلق أكاي قد وصل سيدي ما هو طلبك؟ هو أعظم هدية مني لك. اللكمة باللكمة. Bang, sekarang harga kolek sekali mau menabung ni. yang mana ni? Di live solos yang lag tu boleh datang ke sini ke Syah. 199. Di sini tidak Detail. lag dah Syah. Jangan risau. Hai. Mohon. Bang Martin satu kali jalan-jalan. Saya besok kalau berhasil. Ya kira apa bola isu rosak kan? Eh perut lah. Macam mana? Kalau saya pun buat apa? حتى يوم وفاتي. Berak. Ni apa ni? Makan. هذا العالم سيكون مني. لكم في عالمي الخيالي العدو يختار بطلا. Wali memang kick lagi ni macam aku mau beli bong. Ya, kick habis orang bilang. The real quality. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Ui, lost. Mid. تذكرتني أيها Gol mid lane. يختار بطلا. Watch ching cocok. Mana beli baju bong? Bulan depan online release. Alah, time aku nak main Atlas time pula. Next SVJ pun cakap bong. Janganlah InsyaAllah. macam bang. Bagilah saya RKO semua orang. Tak ada lost. Boleh RKO lost. Oi, ada lost. Dia bagi tadi shuriken baru lost selas. Weh, teruk ya. سماء الليل تعلم كل شيء Ada kah? Ada update kah? Tak apa? Ah?
Aku hati mana yang tak ada gadi. Boleh tanya? Datang. Ada lah tu. Nak berak lah bot. Macam mana bot kalau nak berak bot? Telah makan ke aku Tenang. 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 Black book with Okay, aku akan fly. Aku fly. tak tunggu release. Lika, winter terus, counter digi. Bom pernah kena skip online. Skip online banyak kali. Si Madi selalu skip aku. Game on. Saya betul-betul si Madi. Easy for me. Easy peasy. Kenapa? Parah Tak pernah lagi lah saya skip online yang macam mana tu kali. Tak Oh, pernah lagi lah. tacos Paling-paling lah pun kau, beli barang-barang Shopee lah. Nampak gambar lain tapi sampai barang lain gitu. Tacot memang kau bang, tacot memang Dia kau. start red buff dulu lah. Dia start red buff dulu. Surat bab ku nanti ni. Backdoor bang sahabaterku. Nanti saya bagi early link lah untuk sahabat. Mana dia punya club? Sahabat dapat early link. Sahabat dapat early link. Mak relax ya. Dan kami Kecilnya aku kalau ada budak kecil ni. Sini, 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 sini. Mati sabirnya ni. Mati sabirnya ni. Mati sabirnya ni. mantap. Sabiar. Sabiar. Wow. Harus wow kau, harus wow itu. Harus. Aku benci top ni duk. Itu okey. Ayo, kau mana? أنا متماثلة تماما. أحتاج إلى Baik bong. Ada perempuan yang ini power bukan selama untuk berlindung. Patut kapalanya. أقضي معظم وقتي في التفكير. هيا. Pecah muka kau pecah. Aku. Kamu kan? Beri. Tak bagi aku balik. Balik, mandi. كل بحساب دقيق. Oh, dia kereta aku Mati di semua di atas. أنا جنس متقدم مصنوع من 0 و1. Weh aku mana tak ada nak fly tu. الطاقة lagi pihak. منخفضة. Lagi. Oi. Hilang pedang ke satu. Bukan. Abalo hai. Okey ke yang? Terus buat apa? Bermain ML lah. سقطت سفينة أخرى على حافة المدينة. Boleh. Apa tik anu ke? Orang cakap tak kan di live. أنا جنس متقدم. Apa pasal bah من Digi? 0 و1. Mesti kenal punya Digi. Betul gua cakap dengan lu. Mesti kenal punya. Tak ada aktif dah poster tu. Boleh. أشعر بهذا. Tak ada aktif. Dah kau. Carla. علامات الطاقة تنفجر. Mana dik? Lari mana dik? Lari mana? الأخطار أعلى. Boleh. Kiri. Lari mana? Siapa beli? Alah, ye kelapa apa dia duk main bottom, duk main kat aku Ye kelap tu namanya ye kelapa. Bilang terus duk. Dia duk paksa main ye. معظم وقتي في التفكير. Mo ai. Gua lawang. Gua lawang tu fight. Orang apa kuasi? أشعر بهذا. Digi bawa banyak gaya. Okey dah balik dah. Can rest nak. Go lah. Kejar terus. Nasib baik tempat dia. Nasib baik kejap je. Korban
lebih teman. Korban lebih teman. Nobody can stop while I'm flying. Pria. Ya, ada seorang pria. Kan pia. أنا Nice. متمثلة. Kena roket aku. Mampus kau bodoh. Banana. Oleng. Baik. Lagi Cupu, dia. cupu bos. بهذا. Masuk keras. Kita. Oi, kau bukan mana? Lep. ثلاثة. أطلق. Tak sakit kau. Dapat. Oh, santai. Tenang. Diki. سقطت سفينة. Ya, ada digi. Aku arti lagi 8 second. Adi, biar, jom meet biar. Aku ada arti. Mana. Ya. Diki dia pergi datang. Diki kat atas tu. أنا لا أستحم. Klubnya, tiba-tiba klub. War terus. Kalau ada missing. Halo, ruginya aku. Dia dah masuk tu. Jerat hati guru. Bye. Buat kelakor lah abang ni. Abang ni memang kelakor. Duk muka je. Orang gok boleh macam. Aku biar. Oh, duk muka. أنا Yeah, faham. متمثلة تماما. Diki. Sorry aku ulang. Ya, aku dulu. Boleh ni. Ada ulti ya? Tak mati ya. Duplika. Mati. علامات الطاقة. Mati. Hai, nasib dia man. Go, batai. Kira mana dok? Ya ke? Okey lah, bong. Okey, bong. It's okay to be okay. Ni mesti tutup ni. Aku boleh suka dia kat kau. Okay. Kau tarik mulut Eh, dia. sombong. Yo, happy working Papa Road. Alright, bye. Good night. واحد. أطلق. Jadi tu tak Terus main saya dah smoke ke? escape boleh. يا. Saya Benar dah. Biar. Mati. Ulti. Ada. Ada. Kau ada lagi. Biar. Allah, biar. Biar. Wah, keluarku. Boleh tukar aku. Matilah kau. Terbang atas langit. Pembaan terkawal. Ya. Rendah diri bangkit, tak kira siapa awal, realiti terbalik. Yeah. Sampai berapa? Macam keklik kau. Itu aku buat MMP, yeah. Ini kacau aku lah. Kacau aku punya sistem. القادم بحساب دقيق. Diki kat bawah. Mik. Tadi. Kasih lancar dah. Lanyak. طالما وقت التخطيط. Okay, wait, jap. Ni. Okay, wait. Kembalikan stop my cushion. Tak dapat nak fly oh bos. Yo. Ya Tuhanku, tak sempat aku dah skill ku. Wajak ni Johit. Ni Johit sangat kurang ajar. Tiada adab dia bersama dengan orang tua. Woi, kelas bong kelas bong. Bawa lagi bong.
Bom, boleh bom, boleh tu bom. Lagi tu. Bom. Oi. Cheers bom. Macam pasrah dia punya DG. Stop, mari. Aduh. Kena kopiak. Allah. Sliding pula dah. Kelas bom memang kelas lah, memang jago. Memang tidak jago orang bilang. Kelas online ke bom? Kelas online. Geramnya aku tak dapat stack. Mau terbang apa tu tadi? Kalau dia dapat stack and then digi dia ulti, stack tu ada lagi kah? Hilang. Oh, dia reset dah. Hilang. Patutlah. Okey, jom. Ya. Cherry tu siapa? Tak ada live Facebook. Wife si Solo, wife si Piak. Piak pula. Si So. Si So bah. Wife si So. Bantai Dota. Kena bukan dia man. Gila bergaya. Cirin tu wife si Sofian. Bagi hati dah. Tengok dia. Ui, dia lock apa punya? Mana gitu. Okey, nak bunuh tak ada lah. Go. Dia mau jiggle kan tu? Apa ada standby di belakang kalau belum jiggle? Di sini ya. Mana? Okey, kamu siap kopi. Baca. Oh, dia pakai anti. Pasrah. Diki tak punya hati yang macam mana pun. Dia pasrah tengok aku lah. Mari kau nak mari. Allah, aku tak sempat tekan wancan. Wih, presi semua tu tak sempat tekan wancan. Tak sempat tekan wancan. Sorry los. Wancan. Oh. Tak sempat tekan wancan bang. Dapat tekan wancan. Tak sempat tekan tu. Ya Tuhanku. 13 baru ada. Escape penjahat. Kalau kau hidup kan ni bong, kau memang hebat lah bong. Jeleknya badi gitu. Dia ada apa dia pakai main hacker. Dia segi attacknya sakit dia bah. Macam marksman. Jangan mati. Abang play. Abang layari dek. Abang layari. Okey, on the way. Abang layari dek. Abang layari. Layari dulu. Abang melayari internet. Tarik. Abang layari bos. Layari lagi. Tak pernah tinggi ni je ke? Agak macam ni apa tak fight eh. Kau nak pernah tinggi? Sabar, basah. Jangan.
Abang layari terlalu belakang balik. Macam tangkap kick. Ada lock. Nak end ke? Boleh. Itu dah. Oh, dia marah tu. Mana boleh ulti oleh kat tu. Kenapa ulti ku 200 dulu? Weh, kenapa ulti? Kenapa aku lag? Pusing dah abang aku. Wah, lag. Oh, Ping aku 210 men. kau pula juga Afiq. Ping apa ba? Aku ping 210. 201 men. Jaya. Balik. Lari dulu aku. Belum ada kenapa ni. Balik. Jaya, okey. Oh, ya. Okey lo. Kami lo. Go. Let's go walk. Bodoh sangkut dengan. Astagfirullahalazim, sangkut batu masalahnya. Dah. Tak dapat terbang, tak ada stack. Lepas tu digi ulti. Dengan ping 201 kah ni nak boy. Kita tarik XP tu lah tu. Aduh. Boleh. Ciao. Kuat. Woi los. Tu ulti siapa los? Pika aku. Kat mana tu pika aku? Pika aku kat depan. Tak tangkap tu. Tangkap kick los, tangkap kick. سقطت سفينة أخرى على حافة المدينة. Nice one more. هل أنظمة الأندرويد تحلم بفراتك؟ Kejar. Sekejap, bottom. Ini banyak tu. Hei. أنا لا Sabar. Aku nak pancing lagi. Boleh lo. Ya Allah, jangan dari sini. Hai. Tu hit guys. Jap men. Men, undur hidup ni. Men, undur ni men. Mungkin lah duit ni dia cari aku tu. Aku sebab ni aku ni ping. Oh ya. Tuan bak ngah, aku mau jadi bak ngah. Oh ya Allah, nyawa aku. أحتاج إلى بعض إمدادات الطاقة. Bisa dulu tak sungguh. Auto hit, Kalau bah. Digi je game ni kata terus. Kalau Digi dah sedap aku beraksi. Apa tu? Game hanya boleh. Mesti kena kamu. Aku. Orang paling je. Mesti kena pasang orang. Ramai pun. Boleh tu. Go, dia dah. أشعر بهذا. Sakit bang, kena supit sakit. سفينة أخرى على حافة المدينة. أنا جسم متقدم مصنوع من صناعة. Oi. Saya dah tekan ulti tapi member mati dulu. Tak sempat saya tekan ulti, member dah mati. Pak Long. Aku tadi ada stack Palmon tau. Tapi Palmon mati dah sebab aku tekan ulti. Baik. Boleh tu. Boleh lagi main. Nice one. Choo!
Balmond hidup. And yeah. Tadi nak apa problem Pak Long? Tak juga. Tak tahulah. Hampir. Ay, sweet spot. Fresh. Masuk saya. Hello. Siapa yang boleh counter saya? Pak ni seorang je yang boleh counter saya. Betul. Nobody can counter you. Only me. Nobody can Oi, stop me. staring bah, staring. Walaupun Solos legenda ke apa, agak saya je boleh counter Solos. Jarang kalah kalau terlalu biar Abang legenda sini. nembak. Kalau sebab sebanyak hari ni Muntun kasi menang banyak muka Depi tak juga. Sebab kita orang ni serius lah. Bila Mana apa boleh nak, sedap bong bila mak sambung strike kan. Nanti dah sedap. Bitch belum ada candy. Layan ML lah sebab Singapore party kan. Sakit pelaku. Migrain aku kena. Oi. Migrain aku. Cewek kamu. Ada tahu siapa tu? Tak kenal. Viewer kali. Pusing je aku dengan si Balmond loh. Begitu. Tapi best juga main Atlas saya mati ya. Apa betul? Oh. Best kan? Dia best bila kita nampak dia punya rantai-rantai dia tu. Kau tak ada digi kan. Lagi banyak penangkapan. Oi, memang penangkapan tangkap namanya tu. Penangkapan ngap-ngi. Ngangangi, angangi, ngang tangkap. It's better than this. Better. Oi. جعلني أكثر قوة. Better. Sekikir kemungkinan siswa yang pegang phone ini. Macam ni oh, macam Khalid tu. Kali biar okey baik. Terus kali ini. Punya omong Khalid man. Nombor. Ada ubah ni. Omong DJ Khalid. That is better than this. Dan sampai saya pakai ni hampir sama tu. Kalau saya pakai saya ni. Hey. Nothing feels better than this. Nothing feels better. Ih kau. Ih. Main Khalid kau bong. Oi. Hidup pasir man. Khalid. Garah. Thank you, Rupanya. Patin. Pelestarian Dengan Patin. semalam kau di counter mati betul. Semalam kau di counter. Hari tak boleh counter lagi Oh, kalau tidak memban bininya si Sofian ni berarti Sofian yang main. Nah. Oh iya kah? Suruh masak lagi lah. Suruh masak. Suruh masak lah tu. Masak balik. Tiba-tiba jadi main core. Ai, confirm dari si Sopian lah tu. Nanti saya Bunuh omong taring Solos legenda. Salah Solos di tahap-tahap hukum kau tahu kan legenda. Legenda mitos. bukong Kalau mai. Legenda mitos Solos. Kalau hukum ni legenda mitos, Solos legenda Mobile Legend. Apa guna? Aku nak main mata. Aku nak main mata satu lah. Jangan dah bong. Saya bong. Sekejap tu. Jangan Elis. Sedap kah? Ya aku main apa ni? Tapi susah. Aku tengok Try kau lah. kalau kau mengamuk-ngamuk. Pantas tidak ah. Try lah. Tapi lepas tu dia pakai Tigreal bah. Kita beli besar ya. Bombo. Thank you Masternya. Rasa Zuan Terazali. Oh, Gila Tak, kau tidak. dengar Kita main- suara. Kita main AOI semua lah, AOI. Oi ya. Saya tak ada. AOI semua. Cloud. Apa lagi AOI? Blerick. Highlos, AOI. Oh ni biar. Baik biar. Biar highlight okey. Pihak Ailos biar. Main kuda-kuda bah. Tolonglah pihak sekali pihak. Pihak bah. Tak mau membuat ni bah. ini oi lagi-lagi dulu. Ambil kuda dengan aku. Los. Kita swap. Sudah. Kau main Franco ASP ya. Boleh. Aku minat. Aku XP gila. Kenapa kau Tak ada. Kau main lain. Lain. Blerick. Apa aku boleh ni? Aku boleh juga Franco.
Berapa kali sih dia? Ini meta baru ni. Basic orang. Betul ni catat gameplay ni catat. Kau komen aja. Catat. Kenapa semua? Macam mana nak naik rank dengan cepat kena main dengan Mahdi. Kalau Mahdi akan Mati kau nanti. oi. Mia pun sedap. المخيف ليس بيتنا فقط Aku main بل jaga, aku هو main jaga. المكان الذي ننتمي Mia, إليه mana Mia? Request Mia. Mia. Sedap duk. Oi. حان وقت عرضنا. Aku rasa ni mesti sopan. Mid lah, aku support mid. Dah kenapa aku tiba-tiba main ni pula ni? Ai, aku main apa? Habis tu aku main apa ni? Kenapa kelak kat aku? Aku tukar dengan si Kiririn tu. Ai, asal dia bagi aku? Sebelum dia bodoh. Okey, aku main lah. Dia balik hancur dunia, cok sumpah. Kepala otak lah. Kenapa aku pakai emblem tu gila? Ai. Hancur. Tak, dia dah pilih. Dia dah pilih. Lepas tu dia bagi aku. Ai. Okey, aku buktikan. Aku Tertukar aku. Oi. Bumi gila si Mahdi. Santai. Ni aku baik. Ni ai dia. Aku percaya Mahdi kelak kau. Okey. Itu yang nak dengar. Kata-kata itulah. Kata ilmiah. Tapi silapnya. Mahdi, masih ada harap untuk risau. Tapi silapnya aku pakai item lain tu. Pakai Vincent man. Kali kena ketuk dengan Fanny hilang. Woi, ini kali kedua ni aku pakai cloud ni. Berat ni. Tengok ni. Jadi lu ingat. Rosma Hulos. Woi, Daddy Hood call. Jangan call Daddy Hood. Tengah game Daddy Hood. Go! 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 هناك شائعة غريبة أن الشريك Woi, macam tu je. ديكستر اهرب. Nasib bawa dia duduk. Dia memang goblok kah? Allahu Akbar. Kau macam mana? أنت هناك. Just يقول like that. ديكستر Yeah. إنك قبيح. ليس أنا. Jom. Oh Madi! Gol di atas gila itu XP! Ah. Woi. Salah. Madi jangan kan. Ya! Salah meja. Aku balik. Salah men, salah. Gobloknya! Salah men, salah tarian tu. Ai dia. Coba baru kita tahu. Baru dah level 2 men. Patut aku tengok ai takkan aku bantai dengan Joey Golen. قلت ظهري وليس إبطي. Sikit punya hutan. أرني مالك. أرني مالك. Kau tadi apa dulu? Tak, saya كلاود وديكستر دائما جاهزان. إمكانك أموالك جاهزة. Angkap kick bodoh game ni. Bapak dia hitam. Mana bah? أصبحت ثمينا مؤخرا يا ديكستر. Aduh, tak dapat. Aduh, kenapa lah aku level 4 lagi dah. Apa fashion emblem saya ni? Bila terumu tadi. Ni emblem duit ni men. أرني مالك. Kau tak silap level 4 tadi. Madi. No, dia piak. No. لقد عدت يا نوستيكادو. Dia mati kita satu eh. Piak. دعني أقدم لك شريكي. Jeleknya perasaan kau begitu. Bodohnya jeleknya perasaanku. Sumpah dan dia. Sama lah piak. الذهب غال والماس Sakitnya أغلى، duk. لكن لا يمكن الاستغناء عن أي منهما. أنا سارق. لا أنا فقط أستعير هذا. أرني مالك. Gila dah. Mari, jom mari. أرني مالك. Mari, jom mari. Ya
Allah, Los. Macam tu je, Los. Macam mana cerita dia tu, Los? Allahu Akbar. Nobody can stop at top, man. Gimana aku tahu dia ada anti? Itulah. Hai. Main gaya siap enemy ni. Aku geram tu ya. Itulah. Siapa kau? أنت هناك يقول داكستر إنك قبيح ليس أنا. Oh, ni salah tajuk ni, Mong. Mana? Ajar kau ya. Saya boleh je awal-awal nak pergi saya saja je nak pergi ke sini. Mana? Ajar punya. Arni. Baik. أرني مالك. Santai, Stan. Dia nak menang ni. Dalam masa 4 minit 17 team je orang rasa macam dah menang. Tak. Kambing. Kenapa 14 tu? داكستر دائما جاهزان إن كانت Dia bisa tu dah. Kita menang. Silat dia. Lagi badi 10 kali mati saya kita cakap comeback. Betul. Betul. Abang mau relax, Saya dah fat dah ni. Semua gila. Dia hide dulu, Los. Badi. Dia hide dulu. Betul. Si Badi salah item gila. Tak boleh. Habis tu buat item apa first? Tak dulu. Item apa? On the way. Bukan ni hero aku main. Macam mana nak jadi pro player, Madi? Kena banyak tengok live stream saya lah. Orang kesat tu. Siapa tu? Tangkap kick aku, men. Kena. Arwah dulu baik orangnya. Sakitnya hari ni. Bukan salah penentuan tapi salah sangka. دعني ألقي نظرة Bisa أفضل. lagi guys. Masih bisa. أتقدر بثمن. Apa kita tak mesti. Betul. دعني أقدم لك شريكي. Main game ni. Lagi mana? Aku tengah mengefekkan diri ni. Aku tengah mengepap diri aku ni. أرني مالك. Aku tengah mengepap diri aku ni, Los. Ya Allah sakit. Boy kau tu. Ya hari ni aku teruk lah. Dia aku ni sebenarnya. Anu dia. Lumban siapa banyak mati. Lumban Aku boleh siapa mati. Setakat ni aku boleh banyak mati. Kame. Boleh, Los. Boleh, Los. Kami dia. Ini dah 10 hari lagi kita tak tahu ni. Apaan dia nak ulti aku dah baca dah dia teknik dia. Wah. أرني مالك. الذهب غالي. Ada ahli dalam bus tu. Bapak dia hitam. Bodohnya Ali. Dasar anak kecil pakai topeng. Siapku. Terus. Sabar sebentar, Solot. Oh, roket terasa ni. Madi kasih tip nak happy bila kena kecam. Tak ada tip lah. Enjoy lah dengan apa yang anda sedang lakukan. Sakitnya. Dia punya anu ni. Dalam beza gol kita nak 6 kiram gol. دعني أقدم لك شريكي داكستر. Masa kita macam Ada confess dia baru dah macam ni. Okey, lepas di DHS item apa, men? أرني مالك. Macam okey. Dapat ada kita tanya tau. Dapat shutdown. Mana ada Harley. Harley ke masa kita paling sendiri tu. والماس أغلى لكن لا يمكن الاستغناء عن أطلق النار يا داكستر.
Tylos. قلت ضغط وليس اقتل. Macam. Betul. Aku yakin dekat tu kat boleh aku gigit dia ni. Okey. Aku akan clearkan lane lah. Kerja aku memang clearkan lane. Tutup muka. Aku nyurut dengan kuda. أرني Ada di مالك. atas Madi. Bahaya men. Pani depan muka men. Ni on the way men. أنا لا أنا فقط أستعير هذا. أرني مالك. أنت هناك. يقول دكستر إنك قبيح. ليس أنا. Wih lasi. Wah, tak mati dia tu. Tipunya hero tu. Aku tak berani langsung di Melisa tu. Why? Why? Boleh bunuh kan tadi. Kami. Boleh. Kami. إن كانت أموالك جاهزة. Bersantai dulu. Nobody can stop our happiness. Dapat Harley tu. Tu dapat tu. Nice. Aku dapat shadow kaya aku bos. Kaya Los. Baik Los. Ni moment ni. Ni turning point ni Los. Turning point. Aku dah kaya ni. Dah fight dah ni. Bodoh ah. Aku tak ada boleh tekan ulti tu. Walaupun dia last hit. Nanti kau mati. Aku dah tekan ulti tadi pun. Tapi macam kenapa aku boleh mati? Sebab kena angkat ke dengan ni? Woi, tu dah kenapa tu? Lupa dalam bola ambil tower men. Sampai lupa pulang. Bodohnya. Sampai lupa lah men. Yo. Go Madi. Macam sari kau. Macam sari. Datang pada yang multi. Macam star. Kita salah berterah apa bos. Salah terah. Ya, 3-0 semua. 3-0 dah semua. Hey, kenapa bah dia pergi ambil kelab betul bagi aku? Hai, si Shirin bah. Lagi. Dah main semua tank lah. Oi. Dah main semua tank. Semua tank eh. Main tank. Tadi belum. Aku tengok hero tank. Si Madi sudah salah. Tank apa? Lu yang perhati. Salahnya man. Puff. Salah ni man. Salah lane man. Mula-mula. Woi, minta ni edit tu hero tu yang api tu tanda tu. Awal-awal salah sudah. Ya. Masalah si Madi awal-awal pergi anu sudah XP. Aku gerak je XP, tak ada siapa tegur aku. Tiap Aku dengan Mimi tak perasan nak pakai siapa nak pakai ni, Roma. Ini kita nak main apa? Semua tank ke? Semua tank, mari semua tank. Okey, kalau semua tank. Boleh. Okey, aku akan pakai the best. Kita ban DG tu, ban DG. Tank kan dia banyak CC kan. Aku Jangan main jungle, siapa? Aku buat minion jungle lah. Minato Los, baik Los, Minato Jang. Minato jungle. Aku akan guna Atlas Atas jap. Minato gol sedap. Minato gol. Tapi aku tak pandai lah. Saya dah anti dah. Minato gol main Inspire. Aku tak anti
Ulti dia bila? Ulti dia bila boleh pakai ulti Minotaur tu bang? Aldinya kalau dia red Carlos, kalau dia merah kau tekan aldinya, dia tersentak. Oh baca dululah. Dah macam dulu kau kena rednya kena full tapi boleh simpan lah restnya tu. Aldinya tu. Okey, aku akan ambil Atlas Kalau dulu dia ada badan dah besar baru dia boleh ulti kan? Sama ليس je dulu. بيتنا Kena فقط full rest yang baru بل aldi. هو المكان الذي ننتمي Ada إليه. jam. CP Ilos lah fix lah CP Ilos. Eh. Itu jangan-jangan. Eh, kau pakai ni Lolita, piak. Lolita, piak. Piak, Lolita, piak. Apa ni? Kenapa ni? Apa ni? Kita main full tank. All tank. All tank. تحتاج بعض الغرز يمكنني المساعدة Pakai Lolita, man. Stun dia lama, man. Nanti aku boleh sedut. Ni 20 tahun pakai Mustower. لعل العالم يعود للحياة Franco kah? Kita combo. بارود في الصباح. Franco damage. Okey. Magic apa Mai? SP kah? Kalau tank dia lah. Magic. ميريتور سوف أنجز ما لم يتم إنجازه. Magic tank. Ini dia lah. Bagi Esme basi Shirin. Smash. Kau pakai apa, bong? Aku pakai الحياة PS كالمسرح lah. الذي سأرقص عليه Ni bong jangan bong. Ni. Ah, Oh, tidak idol ni Mai. apa? Dalanku ni. Dalanku. قاتل Thank للجواب you, Mati, الأسمى Zamira, Marifestan Lipia. Oh, ini apa semuanya? Tank, all tank. Apa? Eliska. سماء الليل تعلم كل Ini شيء siapa bong? Elis boleh, bong. Elis jungle. إن قبلتي تمنحك Kita mau الأبدية jungle kan? أو الموت اللكمة باللكمة. Los! Los, jungle, Los. Inspire Kau jungle kan? Jungle. Nah aku Siapa golin. Kau golin lah. Inspire Los. Inspire lah. Ha inspire. Ah. Baru lah. Bu seru ni game. Seru. Eh, catat dah. Flip that shit. Babi lah Hilda. Mana, man? Indelik game kenapa? Thank you. Hah? Ha? Pak, orang satu lagi Imi wah. 5 ثوان حتى يصل الخصم Ya. Menang sudah ni, menang sudah ni. Ini lagi kita Kita main. The real انطلقت جميع meta القوات MPL. Meta MPL ni, meta MPL. Kita MPL. Eh, dia orang nak macam nak rusuh je ni, man. Jangan rusuh. Berani dia rusuh lah. Ni pagi tu, man. Lena jungle. Lari mari. Ya. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر Sampai رغبات. lewat. Kurang magic, kurang damage. Oi, baik, pihak. Kelas online, pihak. أرقد في قاع البحر Adik kau masa kau. جثث Wait, باردة at least dia jungle lah. تشعل. Wait, dia tak boleh. Ui, no. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Okay dah banyak orang. Aku nak buat apa lah? Apa? Allah. Fikir lagi. Pantai tu. Bantai, sumpah, bantai. Mak, kita yang rata, man. Aduh, dapat. Dia dapat red dia punya red pop. Cimaknya dia. Dia fikir lagi nak buat item apa ni? Ni dia los. لا تحشر أنفك Wintoker. فيما لا يعني. Dah pakai back speed. Gue nak semuanya. Jangan lah. Ni mah. Okey lah, more level, man. اشعروا باندفاع
main Rabel lah boleh. Dapat. ليتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. All tank. Bener all tank guys ya. Boleh menang nggak kita nih ya? Boleh yakin ya main? Boleh ya ni. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالبين. Maknanya aku boleh pakai ulti ya. Ah, merahmu full kan kau setiap kali dia kau tekan ulti itu terus dia hantar. You want to start ni tau? المد يرتفع المد ينخفض. Rantau bongok aku. Okey dapat. لا أستطيع الرؤية ولا عبر رغباتي. Ni aku dah ada ulti tau. Boleh ni kalau kita nak try. Dia tak pernah main minum yang baru ni. Dia tak tahu guys kan? لا تحشره الرحمة من الله. Mana bola ni dik? Oh, kayak Mana buka minum yang baru ni? حان وقت التمويل. Mana bola ni? Okay, kurang Baik. Mana bola ni dik ya? شعور باندفاع. Where are you, White Tran? Right to Tran. Takut ya. Asal apa aku dia? المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Tak muka dia. Pecam ke kau lah bodoh. tak bergerak. Tak bergerak. Boleh ni, bottom aku ada ulti tau. Dia hantar kau. ترقد في قاع البحر. جثث Ni ada باردة Rafaela. Boleh. Rafaela pun Rafaela. Sukanya abang. Ini. Sekejap. Salina. banyak gaya gila seleranya ni Sekejap, banyak gaya. الندم يملأ وجوه جميع الرجال الغالقين. Datang. Los. Los, kalau boleh ulti tadi Los. Memang satu movement kan tadi Los. باندفاع المحيطات. Lari. Pak Budi. Pria bongok dia orang. Kalau enemy carry habis lah kan? Nak kita tora-tora ke? Nobody can stop us lah. Ingat kita baru main sari dua kat Pak Long. Duit. حان وقت التغيير أيتها الوديان الشمالية. Masalah kena sodok ni bah. المد ينخفض. هذه Gua هي belum lagi ada الطريقة. damage. Sabar lu, ay. Santai lu. Mati kan. المحيط ليس بيتنا فقط. الجميع سيعودون إلى المحيط. Gila kerbau mengentak tau. Lepuk pun sakit tu macam mana tu? Banyak gaya dia Los. Skill 2-nya lu kalau kau جثث range pun dia باردة patah balik dia للجشعين. absorb damage. Oh iya ke? لا dia أستطيع macam bagi HP dia. الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغباتي. Oh! لا تحشر أنفك Oh, dia pakai ulti dah. Wah, sakitnya aku. Oh. Tapi aku mesti 2 lebih lah buat tambah-tambah nyawa aku. Ya full skill 2 Los. Pula, tidak aku. Oh! Tahu saya. Oh, boleh bunuh bottom ni? Mana لا boleh. تحشر أنفك فيما لا يعني. Di belakang ni. Tu orang tu. Sini wah. اطلبوا الرحمة من البحر. Teruk je lah tak lepas.
Banyak muka kau, Ida. Banyak muka kau, Ida, Ida. Dia apa? Naik kuda. Naik kuda. Ini real meta, cok. Naik kuda. Buat 2 minit tak, 2 minit tak. Tidak arti los. Aku ada flicker, aku ada arti tau. Sekejap. Aku pancing dia keluar loh, pancing keluar. Boleh pancing cepat di situ. Okey. المطيع ليس بيننا Jadi anak ketua gangster kau. Los, jauh los. Dia tak ada mana los. Allah, dia bawa member dia. Allah. Dia dah 3 retri, dah 3 retri. Kawan dia Mak Di. Dia bawa member bahang. Aku pump stack, aku mau pump stack. Ambil bit. Boleh. Farm step. Mid, aduh mid. الندم يملأ وجوه جميع رجال الغاية. Buka dia hit aku ni Bantai. Wah. Dia aku. Layaran oi. Lagi weh, layaran. Oi, tak kena pio. Oi, baik don. Layaran men. Bila aku buat display dah ni. خذ في قاع البحر Layaran dia sebenar. باردة للجشعين. Oh, ini ada orang. Ada tank. Dah follow way Macam lu. Ada pak itu ni. Sakit dia kalau lanyak kita ni. Woi, si Piak tak nak kalah. Itu fizikal loh Piak. Sakit tu. Tapi sakit tu. أنا وقت Wah, menangis ni. الديان الشمالية. Santai lu. يرتفع المد ينخفض. Mau ke mid? Aku dah ulti ni. Mid ramai ni. Santai mai. Ada. Kami. War. Kita lihat. Itu tak mati. المحيط ليس بيتنا فقط بل هو المكان الذي ننتمي إليه. Udah asik tu. Los, Piak. Wow, baik wow. Mari sini. Dari vampire gua, vampire. Asik, baik bo. Lagi bo. Layaran bo. Layaran bo. Layaran bo. Gilanya, Bang. الندم Hei, يملأ si Ali. وجوه جميع الرجال الغائقين. Thank you Lokman. Kalau lu aku nak info lecturer kau je. Dia dekat dia tengah sakit teruk. Oh, saya dengar juga. Apa ni waktu dalam خذ في قاع البحر Cik Pian tu. Thank you جثث Mama. باردة للجشعين. Lawan dekat hospital. Bottom boleh kot bottom. Aku dah ulti Dia tu besar badannya. اشعروا باندفاع المحيطات. Nak go. اطلبوا الرحمة. Shoot. Tak los. Baik. Takkan dia sebenar tu. Oh, dia kalau badan penuh dengan anti terus anti Kena tu. قاع البحر Tersentak. باردة للجشعين. المد يرتفع المد ينخفض
هذه هي الطريق. Sinaran mentari menyinari. Kita nak buat item apa lagi? Dia dah duduk. لا أستطيع الرؤية عبر المحيط ولا عبر رغبات. Go main. الندم يملأ جميع رجال الغد. Layar ril. Tu los. Saya reload. Aku dah ulti. Saya reload. Ulti aku 10 second, ulti aku. Ada ni. Hai. شعور باندفاع الشيطان. Pula kan. Baik siapa ya? اطلبوا الرحمة من البحر. Lagi hidup. Sikit dia aku punya apa kau. Hati aku lagi 20 second eh. Okey, ada. Hati aku lagi 10 second. المحيط ليس بيتنا فقط. Okey, ulti aku 5 second ni. هو المكان الذي Mari, aku mati. Go. Shoo! Selesai! Oh, aku mati! Aku tidak mati! Oh my god! Espaço. Oi! Tak bergerak dia duk! Aku rasa beza internet rosak lah. Hari ni rosak lah. Aku stop lah main. Itulah aku pun stop lah. Kalau aku main. Dah jadi macam begini. Macam mana ceritanya ni, men? Turret lah. Tapi ni ada balik internet. Ni ada balik internet ni. Rosak ni. Aduh. Gua pun stop lah. Kalau semua stop, gua stop lah. Tapi ni internet ada lagi. Bye. Kau macam mana? Aku stop Kau lah. gas lah. Kau gas sendiri lah, Mak Di. Oi, dah sendiri kah? Jam 2 sudah main. Thank you, gang. Thank you. Ya Allah. Roger. Tapi aku rasa macam problem lah internet malam ni eh. Aku end lah kalau begitu. Alah, aku dah end dah. Sebab problem lah. Jap lagi 5 minit tu. Tak nak kena tunggu 5 minit lagi. Apa, Mai? Aku item tadi, item ready. Jungle. Very strong, very struggle. very tough. Tough. Nobody can stop your Alice if you use this item. Ya. Yeah. Tapi piau bisa melekat tu. Minta star bah, tolonglah. Ya. Satu orang 30,000 star boleh? Satu orang 30,000 star boleh? Satu orang bagi 30,000 star boleh, please. Elak lah Facebook mana ni. Aku sikit perut minta ngam ni. Ai lagi 5 minit lagi ni. Ai. Ni kali meta jadi. Kau main nombor. Kau pembawa meta kau bang. Jadi rujukan tu nanti tu. Oi, Daddy Hood. Ana lagi kat dia. Okey. Lambai. Terbang atas langit. Asyik Mana man? Kau datang apa? Oi, lawa baju geng. Smart dah baju Awi bang. Bang, baju Daddy Hood by Kugiran Masdo guys. Betul-betul lah duduk. Ni. Duduk lah betul-betul je lah. Bongkok kau duduk straight. Mandi. Ni, start. Mandi. Kugiran Masdo guys. Yo. Masuk jap. Ah? Masuk jap.
Kena type C. Apa kau mau apa? لأنني أبا؟ متينا للانهيار. Apa kau mau buat apa nih? 101 ni. By one chow. Mau wancau ah. Wancau ngau bong, wancau. By one apa kau mau? Apa? Pilih one by one apa kau mau? Mana aku mau berak bah ni. Chow dulu, chow. Cau dulu ah. Beri 3 minit ni. Bagi Syawi. Awi. Kau main cau, fight ngau obong one by one. Oi. Mana mai? Okey kah? Aku baik aku lawan Lucy Ombong ni. Ampun by idol ampun. Hush. Habislah kau. أزل كل الظلم في Eh, هذا emblem العالم. mana satu Tatis. Tolonglah. Jangan like tu. Boleh aku deme. Syawi tak mau jago gila. Awi jangan. Kau dah relax ya. Awi. Tolong Awi, jangan bah. Hai. Tolong Syawi gila. Syawi tak mau jago gila. Malu aku nanti. Hush, kau relax je abang. Kau sembah kekalahanmu. Sik Awi. Ha? Wah, kalah ke lawan Syawi guys. Habislah kau. Patah riuk caw mau buat. Hello guys. إن الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. Ni lah bong, aduh takut. ذلك هو الأسوأ. أخلي كأسك حتى تملأها مرة أخرى. Sini lah. المعرفة غير كافية دون تطبيقها. Sorry Bawi. Jangan saja buat Syawi. الملاكمة ليست طريقة للإيذاء لكنها نظام. Tak tahu bos. على الجميع البدء من مكان ما. Mari. Lah bong, sini lah. Takut. Sorry. Sakit gila ni. في عالم الكونغ السرعة هي ما تحدد المنتصر. إن الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. Sorry Bawi. Sakit gila. Mana my region siut. المعرفة غير كافية دون Pakai تطبيقها. sikit kimak kau lah. Mana ada aku punya sudah bongok execute ku. Yalah. Oh, terribly. على الجميع البدء من مكان ما. Kau relax je. ذلك Kenapa هو takut الأسوأ. betul ni? Habis anjing, bodoh. رؤية أي شيء سوى الظلام. Aduh. Nak boleh balik kan? Nak boleh balik. في عالم الكونغ فو السرعة نولي. هي ما تحدد المنتصر. الملاكمة ليست طريقة للإيذاء لكنها نظام. Babe, anjing baru sakitnya. حتى تملأها مرة أخرى. Babi bodoh. لا أستطيع رؤية أي شيء سوى الظلام. Bodoh nak pandai bodoh aku main caw ni sumpah. Aduh, kucing ya. Weh, nak ada jawab aku, Cok. Tak boleh balik lagi. Tak ada, aku nak ada apa-apa pun.
أخلي كأسك حتى تملأها مرة أخرى. sikit anjing ni. Jadi lama penakut je. الملاكمة ليست طريقة للإيذاء. Nama ni main nama bodoh lah. سوى الظلام. Aggression tu, aggression. Yawi ba orang noob ba. عدم معرفة الذات ذلك هو الأسوأ. Jauh di. Jauh. Ciao ya. Kamera. على الجميع البدء من مكان ما. Kau apa benda bodoh kau punya ni? المعرفة غير كافية دون Bodoh tak تطبيقها. ada belikan macam mana sebab bodohnya Wi ni ai. لا أستطيع رؤية One more. Ya, cakap ada one more. One more bung. Apa? One more. Ni tak ada flicker tu. Ya, okey. Ciao, one more. قادر على هزيمتي لم يولد بعد. Mana macam mana nak main flicker tak ada. Hi Daddy Hood. Hi, what's up? Khabar? Rindu Daddy Hood. Oh, kita number 1 for Daddy Hood, guys. Let's go. Daddy Hood di Bungor. Gila le. Hai, kita buat Hai Daddy, hai Mustafa Karim. Tata Tutu ni betul-betul kau punya ni lah, supporter dari kecil. Setting yang melencong Mak Didi. Ciao. Okey, jom boleh lah. Kawan, kita akan buy one for Daddy Hood. Kau tak pernah menang lawan aku lah, Bung. Tengok ni kali aku Lai. hebat. أزل كل الظلم في هذا العالم. Let's go. Benda bodoh dia punya ni. Aduh, salah ni. Saya sayang Daddy Hood. Oi, Tata Tutu. Saya lagi sayang Tata Tutu. Tengok yang skin macam Gold DVD. Ya Allah, Bong. Sorry, Bong. Salah. One more balik. Bong. Sikit kah? Flicker tak ada. Bodoh flicker. Sorry. Aku salah, Bong. Sorry. Okay, kalau. Okay. Tak. Gentle. Sorry. Aduh. Tarik masa. عدم معرفة الذات ذلك هو الأسوأ. Dah dekat Aswad. Sorry. Flicker. Aduh. Masih bantai, Bong. Bantai. Bantai. Mari. Jangan. على الجميع البدء من مكان ما. Kelas. Siapa yang pakai execute ni? Boleh tahan dia kau stream kat bilik panas ni. للإيذاء لكنها نظام. Bila nak stream balik di? Setting emblem balik dia. Okey. Dia setting emblem balik. أخلي كأسك حتى تملأها مرة أخرى. Okay. Gentle. Wasika. Daddy tak live. Daddy dah stop live. Saya tak live lah guys. Busy guys. Busy. Daddy Hood busy. Kerja hari-hari, akademi lagi. Maybe nanti kalau korang nak belajar how to be a good. Sekejap bang Sekejap bagi aku setting sekejap je. Emblem dia ni, emblem tak tahu aku emblem benda. Dah. Tak payah kau setting kau aja kau di. Hey. Daddy Hood, kau ingat apa? Hello, Red. أزل كل الظلم في هذا العالم. Ini kali kau cakap lu Tadi Mak Di reject call tadi. Mak Di reject. Jadi aku end stream dia ni. Pingin sangat nak ke sana. Boleh. Jadi kenapa lama tak live dia ni? Tak. Saya tak live lama sebab saya tengah siapkan syllabus.
untuk akademi. مرحبا بك في موبايل ليجندز. Marhaban aplikasi Mobile Legends ya. 5 ثواني إلى ساحة المعركة. اسحقهم. انطلقت جميع القوات. Kelas. Kelas. الملاكمة ليست طريقة الملاكمة. لكنها نظام. عدم معرفة الذات ذلك هو Mana nak buang nyawa? Mana nak buang nyawa? على الجميع البدء من مكان ما. Kelas. كأسك حتى تملأها مرة أخرى. Kelas. Kelale. Ini tamu ni boleh pecah boleh ni, sumpah. في عالم الكونغ فو السرعة هي ما تحدد المنتصر. إن الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. عدم معرفة الذات ذلك هو الأسوأ. المعرفة غير كافية دون تطبيقها. Kelas, cok. إن الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. Let's go. في عالم الكونغ فو السرعة هي ما تحدد المنتصر. Sini bang, dia tengah buy one. Cik. أخلي كأسك حتى تملأها مرة أخرى. على الجميع البدء من مكان ما. Lambat sikit. الملاكمة ليست طريقة للإيذاء لكنها نظام. المعرفة غير كافية دون تطبيقها. Kelas. الجميع البدء من مكان ما. Kelas, cok. Kelas, cok. Cok. Cok, mana cok? في عالم الكونغ فو السرعة هي ما تحدد المنتصر. Kelas. Sini kau. Ah. عدم معرفة الذات ذلك هو الأسوأ. Wasika. أخلي كأسك Aduh. حتى تملأها مرة أخرى. Fahri bin Hamzah, sini kau. Sabar, dia sabar. Sini kau. الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. الملاكمة ليست طريقة للإيذاء لكنها نظام. لا أستطيع رؤية. Seru. في عالم Bermain pasti, Bo. Main pasti, Bo. هي ما تحدد المنتصر. Kelas. Fahri bin Hamzah, sini kau. Santai lah. Santai, kelas.
عدم معرفة الذات ذلك هو الأسوأ. إن الرجل القادر على هزيمتي لم يولد بعد. الله أكبر. على الجميع البدء من مكان ما. Tinker kuyo. Aduh, wastika. Jelas. حتى تملأها مرة أخرى. Woi, dah jauh cuma dah. المعرفة غير كافية دون تطبيقها. على الجميع البدء من مكان ما. سوى الظلام. Okey, kalah lah. Fahri bin Hamzah kalah lah. Jangan mandi Daddy Hood. Aduh, power. Aduh. Okey lah. Kan nak berlipat dengan solo sekejap. Aduh, kelas. Nah, siapa nak main? Siapa nak main? Fight. Aduh. Ale. Gila Ale. Ai, kau nak rosak. Bong, off lah aku. Menang ah. Oi, noobnya kau bong. Off ke mai? Oi, aku yang kena bantai. Off lah mai. 5 jam sudah. Lepak lah. Betul. Okey lah geng, sampai di sini saja kita punya live stream. Jadi terima kasih kepada semua yang sudah menonton. Jadi jangan lupa untuk tekan button like. Kita menuju 1k like. Kita berjumpa lagi di next stream yang akan datang. Thank you for your like. Thank you for share. Thank you for time. Tim tak dari dulu. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye-bye. Cheers. Alright guys, that's all the video today. Thank you for watching. Take a rating. Sampai jumpa di stream selanjutnya. Assalamualaikum. Sorry kalau ada kesalahan. Minta maaf. Assalamualaikum. Bye-bye.